Okay, Eh, sorry, Belum, belum.

Ahli, ahli yang berhormat, tuan yang dipertua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ahli yang berhormat sekalian, sekarang kita mulakan persidangan kelima mesyuarat ketiga tahun ketiga Dewan Negeri yang ke-14 Perak Darul Ridwan pada hari Jumaat 18 Disember 2020 jam 9 pagi dengan urusan perkara yang pertama iaitu bacaan doa Bismillahirrahmanirrahim Segala puji bagi Allah selawat dan salam atas rasulnya Maka dengan nama Allah Yang Maha Pemurah lagi Pengasih Dewan negeri ini dibuka Ya Allah yang bersifat Maha Hikmat limpah keadilan yang menanggungkan kewajipan ke atas raja dan ahli majlis pemasyaratan bagi mentadbir muslihat masyarakat pergaulan. Mudah-mudahan sentosa aman, makmur limpah kebahagiaan meliputi sekalian penduduk negeri Perak Darul Ridwan. Ya Allah, kami sekalian hamba-Mu yang diperkenan menjadi ahli Dewan Negeri menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan yang terutama bagi negeri Perak Darul Ridwan serta rakyatnya sekalian ya Allah berkat-Mu ke atas kami berhimpun di pohon anugerahkan taufik-Mu hidayat-Mu dimohon menyuluh memandukan pada ketika kami berunding menimbang bertukar-tukar fikiran pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta berkeamanahan menjunjung perintah dan kebesaran-Mu, mudah-mudahan berlebih-lebih keamanan, kemakmuran dan kesejahteraan bagi negeri Perak Darul Ridwan serta penduduknya sekalian. Ya Allah, dipohonkan doa kami diperkenan. Amin. Ya Allah, seru sekalian alam. Perkara yang kedua, pengumuman Tuan Yang Dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Yang amat berhormat, Menteri Besar Perhat Darul Rizwan, yang berhormat Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, yang berhormat Ahli-Ahli Dewan Negeri, Ketua Terwakil Jabatan dan Agensi, serta Wakil Media sekalian. Sebelum kita meneruskan urusan mesyuarat yang selanjutnya, izinkan saya untuk membuat pengumuman. Pertama, berkenaan dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP berkaitan langkah kawalan pencegahan COVID-19. Alhamdulillah, secara keseluruhannya dapat dilihat semua pihak telah memberi kerjasama yang baik dalam mematuhi SOP yang berkaitan pada persidangan semalam iaitu hari Kamis 17 Disember 2020. Sehubungan so, itu, sekali lagi saya mengharapkan kerjasama yang baik diteruskan dalam pematuhan SOP pada persidangan hari ini. Yang kedua, berkenaan dengan soalan lisan, kesemua jawapan soalan lisan yang telah dikemukakan oleh ahli-ahli yang berhormat pada persidangan hari ini 18 Disember 2020 akan dijawab secara jawapan bertulis. Ianya adalah selaras dengan perintah tetap 22-3. Sekian, terima kasih. Perkara yang ketiga, membawa rang undang-undang, enakmen perbekalan 2021 dan usul kumpulan wang pembangunan 2021. Alih-alih yang berhormat, masalahnya sekarang ialah rang undang-undang bagi enakmen perbekalan 2021 serta usul kumpulan wang pembangunan 2021 dibaca bagi kali kedua oleh yang amat berhormat Menteri Besar sekaligus menggulung perbahasan. Sekarang saya mempersilakan Yang Amat Berhormat Menteri Besar untuk menggulung perbahasan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa ahli baitihi wa sahbihi ajmain. Yang berhormat Datuk Yang Dipertua, terlebih dahulu marilah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas limpah perkenan dan keizinannya jua mesyuarat ketiga tahun ketiga Dewan Negeri Perak Darul Ridwan ke-14 yang bermula pada 4 Disember 2020 telah berjalan dengan sempurna. Saya mengambil kesempatan ini untuk menyatakan penghargaan dan sokongan sebulat suara ahli-ahli Dewan Negeri ini terhadap kepimpinan saya sebagai Menteri Besar dalam satu usul pada hari Rabu 16 Disember 2020 yang lalu. Sesungguhnya dukungan besar ini bukanlah sesuatu yang hendak dibangga-banggakan. Saya sedar dukungan ini datang bersama sama dengan amanah yang mesti dipikul sebaik-baiknya demi kemakmuran negeri dan kesejahteraan rakyat. Saya turut menyedari Kerajaan yang saya pimpin ini perlu sentiasa berlapang dada dalam menerima teguran dan kritikan. Mudah-mudahan keterbukaan kita dalam mencakna pandangan dan buah fikiran akan mengukuhkan proses semak dan imbang, sekaligus menyuburkan lagi proses demokrasi di negeri ini insya-Allah. Sesi membahaskan rang undang-undang enakmen perbekalan 2021 dan usul kumpulan wang pembangunan 2021 hanya berjalan selama satu hari, di mana 12 orang Ahli Dewan Negeri telah berbahas, iaitu masing-masing enam orang mewakili kerajaan dan pembangkang. Saya bersyukur kerana walaupun dalam tempoh yang singkat itu, rata-rata ahli-ahli yang berhormat sama ada rakan-rakan di sebelah kerajaan mahu pun pembangkang, telah berbahas secara objektif dan menumpukan kepada perkara-perkara dasar selain menyentuh isu-isu rakyat di kawasan masing-masing. Mengikut amalan sebelum ini, perbahasan akan disusuli penggulungan oleh barisan ahli mali majlis mesyuarat kerajaan negeri. Namun memandangkan pelantikan portfolio belum dimuktamadkan, saya akan menjadikan sesi penggulungan ini untuk menjawab perkara-perkara yang difikirkan wajar disentuh, manakala manakala mana-mana yang tak sempat disentuh, insya Allah akan diberi perhatian, pertimbangan dan tindakan di mana perlu. Yang berhormat Datuk Di Petua, bagi melicinkan sesi penggulungan ini, saya akan menyentuh isu-isu meliputi sektor ekonomi, pendidikan, agama, Sosial, politik dan lain-lain. Dato' yang di Petua dalam sektor ekonomi, yang berhormat Selinsing memohon Kerajaan Negeri untuk meneruskan lagi pemasangan pencawang dan perkhidmatan... Jalur Lebang, Jalur Lebar, walaupun sudah terdapat 105 pencawang yang dibina mohon kerajaan negeri meneruskan lagi perkhidmatan yang baik ini terutamanya di kawasan Selinting. Untuk makluman yang berhormat, kerajaan negeri dengan kerjasama Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, SKMM, sentiasa memberikan tumpuan kepada penambahbaikan infrastruktur komunikasi melalui penyediaan liputan jalur lebar berkelajuan tinggi. Perbagai teknologi boleh digunakan di seluruh negeri Perak, terutamanya di kawasan luar bandar, agar kualiti perkhidmatan yang sama di semua kawasan. Di bawah plan jalinan digital negara atau jendela, yang diumumkan pada 29 Ogos 2020 yang lalu, sebanyak 146 tapak pemancar komunikasi baru akan dibina dan penaik tarafan 1,406 alat pelancar, alat pemancar komunikasi di menara sedia ada telah dirancang dan sedang dalam pelaksanaan di negeri Perak. Bagi jalur lebar talian tetap pula, sebanyak lebih 216 ribu premis akan dinaik taraf kepada teknologi gentian optik yang akan memberikan capaian gigabyte dan semua inisiatif ini dijangka akan siap secara berperingkat dari tahun 2020 sehingga 2022. Daripada jumlah tersebut, bagi Don Selingsing, satu menara baru telah siap dibina, empat alat pemancar telekomunikasi akan dinaik taraf dan sebanyak 1,149 premis akan menerima manfaat daripada naik taraf gentian optik. Walau bagaimanapun, segala inisiatif pembangunan infrastruktur digital ini memerlukan kerjasama dari semua pihak, terutamanya di peringkat kerajaan negeri dan pihak berkuasa tempatan. Ini bagi memudah cara proses dan kelulusan bagi projek-projek yang telah dirancang dan yang akan dilaksanakan. Yang berhormat tebing tinggi memohon kerajaan negeri untuk mencontohi cara sistem teknologi untuk pengeluaran padi di Sekincan Selangor. Untuk makluman yang berhormat, peningkatan hasil bagi tanaman padi adalah berkait rapat dengan amalan pertanian baik di sawah dan juga kerja-kerja penyediaan tanah yang sempurna. Berdasarkan analisa daripada Jabatan Pertanian, didapati bilangan tangkai padi yang kurang iaitu di sekitar 200 hingga 300 tangkai akan menyebabkan hasil di bawah paras 4 tan dan ke bawah. Selain itu, keadaan tanah yang tidak rata berbanding di kawasan Sekincang adalah antara penyumbang kepada permasalahan ini. Bekalan air yang mencukupi juga merupakan faktor utama untuk memastikan pokok padi tumbuh dengan baik. Program pengapuran juga perlu dibuat bagi memastikan pH tanah sawah adalah pada tahap optimum iaitu 5.5 hingga 6.5 supaya baja yang diberikan dapat diserap oleh pokok secara maksimum. Jabatan Pengairan dan Saliran (JPS) Negeri Perak juga telah melaksanakan kerja-kerja menaik taraf infrastruktur pengairan dan saliran serta mekanisme ladang bagi kawasan-kawasan tanaman padi melibatkan kawasan jelapang padi dan luar jelapang padi. Yang berhormat Batu Kurau membangkitkan cadangan berkaitan insentif dasar dan polisi yang perlu disediakan oleh kerajaan negeri kepada para pelabur bagi mempertingkatkan prestasi pelaburan di negeri Perak. Untuk makluman Yang Berhormat, kerajaan negeri sedang merangka tindakan bagi merangsang pelaburan di negeri ini. Di antaranya, pertama, kajian pelan pembangunan perindustrian negeri Perak P3 yang akan dijalankan bagi mengenal pasti jenis-jenis industri perkhidmatan dan projek-projek yang berpotensi serta sesuai untuk dibawa ke negeri Perak. Ia dibangunkan berdasarkan analisis kekuatan, kelemahan, peluang dan ancaman atau SWOT. Kewujudan sumber-sumber asli, industri sokongan dan sampingan serta infrastruktur sedia ada. Plan ini mula dirangka pada Julai 2020 dan dijangka akan disempurnakan oleh pihak perunding pada pertengahan tahun 2021. Kedua, pewujudan inisiatif seperti mempercepatkan proses kelulusan pelaburan menerusi platform Center of Investment (COI) dengan kerjasama pihak berkuasa tempatan yang diurus setia oleh Invest Perak. Beberapa projek strategik telah dikenal pasti dan diletakkan di bawah pemantauan COI seperti projek Silver Valley Technology Park SVTP di Kantan dan projek Glove City di Bido yang akan dimajukan oleh pelabur swasta. Dan ketiga, dalam Belanjawan 2021, Kerajaan Negeri buat pertama kalinya telah menyediakan peruntukan sebanyak 2.2 juta ringgit bagi tujuan menaik taraf kawasan-kawasan industri. <coughs> yang Wan Yang Dipertua yang berhormat kemunting memohon penjelasan berkaitan hasil cukai yang dijangka meningkat sebanyak 40 juta ringgit pada tahun 2021. Untuk makluman yang berhormat kemunting, peningkatan 40 juta dalam anggaran hasil tahun 2021 bagi hasil cukai disebabkan oleh peningkatan ketara bagi komponen-komponen hasil cukai. Antaranya cukai tanah semasa cukai tanah berulang dan tunggakan cukai tanah. Royalty air dan cukai pelancongan berjumlah 54.1 juta ringgit. Namun demikian, peningkatan ini turut diimbangi oleh penurunan lain-lain hasil yang terdiri daripada cukai tiket wayang, cukai tanah tahun pertama, cukai bahan batuan dan cukai tahan cukai tanah lesen tahunan yang berjumlah 14.3 juta ringgit. Yang Berhormat Kemunting juga membangkitkan prestasi 64 juta ringgit peruntukan pembangunan yang tidak dibelanjakan pada tahun 2020 ekoran pandemik COVID-19. Tahun 2021 juga dianggap sebagai satu tahun yang tidak menentu terutamanya sektor pembinaan. Untuk itu yang Berhormat Kemunting telah mencadangkan Kerajaan negeri untuk mengkaji semula kesesuaian agihan peruntukan pembangunan tahun 2021 dengan mengutamakan perbelanjaan kepada rakyat bagi mengurangkan impak negatif pandemik COVID-19. Untuk makluman yang berhormat, perbelanjaan bagi peruntukan pembangunan yang dicatatkan bagi tahun 2020 sehingga 17 Disember 2020 adalah 371.72 juta ringgit iaitu 86.45% daripada 430 juta ringgit yang telah diperuntukkan. Bagi belanjawan tahun 2021, perancangan telah dibuat dengan mengambil kira situasi semasa berikutan pandemik COVID-19 yang melanda dunia. Projek dan program pembangunan yang dirancang bagi tahun 2021 memberi penekanan kepada pemulihan ekonomi negeri dan dalam masa yang sama mengurangkan impak yang dialami oleh pelbagai sektor ekonomi dan golongan-golongan yang terkesan. Yang berhormat simpan pulai memohon kerajaan negeri supaya memfokuskan kepada food security, pembangunan pemuliharaan alam sekitar, green print negeri Perak, dasar revolusi industri 4.0, pembangunan pulau pangkor serta dasar pelombongan, dasar pelombongan dan pembangunan sumber mineral negeri Perak. Untuk makluman Yang Berhormat Simpang Pulai, kerajaan persekutuan akan meneruskan objektif dasar agro makanan sedia ada dengan melancarkan dasar agro makanan negara 2.0 bagi tempoh 2021 hingga 2030. Yang bakal dilancarkan pada tahun 2021 akan menggariskan strategi dengan sasaran untuk memodernkan sektor agro makanan, menjamin keselamatan makanan dan meningkatkan pendapatan golongan sasar dan ekonomi negara. Selari dengan pelaksanaan dasar ekonomi negara 2.0 serta bagi memastikan agenda keselamatan makanan diberi keutamaan di negeri ini, kerajaan negeri sedang menggerakkan tindakan dan inisiatif seperti berikut. Terima kasih. Yang Mak Bumat, masih speako. Uh, yang Mak Buma, uh, saya ingin bertanya sedikit uh, sebab kita sedang bincang tentang food security dengan izin. Uh, saya ingin mohon uh, pandangan uh, apabila kita bicara tentang food security uh, dalam supply chainnya dengan izin. Apabila kita boleh mewujudkan satu budaya baru di mana pengeluar-pengeluar uh, uh, dan juga ladang-ladang boleh Diberi satu landasan untuk jual terus Dan landasan itu atau platform itu Dipasarkan kepada kesemua Restoran, pemain industri lah Dalam supply chain makanan Restoran ke yang Mana-manalah food canteen, canteen besar ke Sekolah-sekolah Sekiranya kerajaan negeri boleh mempertimbangkan Mewujudkan satu platform atau landasan Di mana ia menjadi penghubung dan jambatan Di antara restoran di antara uh, yang menawarkan perkhidmatan makanan dan juga mereka yang mengeluar uh, adakah kerajaan negeri sedia untuk uh, mewujudkan satu, uh, satu landasan atau platform sebegitu dan landasan itu juga diberi pemasaran atau marketing yang sewajarnya Jom. Terima kasih Terima kasih Yang betul saya rasa yakin bahawa sahabat saya tadi bercakap berasaskan kepada pengalaman beliau ada restoran. Restoran baru, Tania. Sudah tentu pihak kerajaan negeri sangat gembira dengan cadangan itu. Sudah tentu kita memerlukan pasaran yang benar-benar boleh memberi kekuatan kepada orang-orang yang terlibat dengan perusahaan agro makanan. Terima kasih kepada cadangan itu dan insyaAllah kita akan cuba mendekatkan di antara pengusaha dan juga pemasar selari dengan pelaksanaan dasar ekonomi, dasar agro makanan negara 2.0 serta bagi memastikan agenda keselamatan makanan diberi keutamaan di negeri ini, kerajaan negeri sedang menggerakkan tindakan dan inisiatif seperti berikut. Pertama, Peluasan kawasan jelapang padi dengan melaksanakan proses pengezonan kawasan sawah padi luar jelapang di daerah Perak Tengah ke dalam kawasan pembangunan pertanian bersepadu IADA seberang Perak. Kedua, kajian semula perundangan sedia ada menerusi semakan perundangan berkaitan bagi tujuan pewartaan kaedah-kaedah perikanan aquaculture perikanan darat negeri Perak. Yang ketiga, merangka dasar baru bagi mengubah sistem perladangan tradisional kepada close house system bagi ternakan unggas dan modern pig farming, modern pig farming untuk meningkatkan produktiviti dan mengurangkan isu kacau ganggu. Keempat, menggalakkan pelaksanaan projek urban farming dan community farming terutamanya yang berskala besar bagi mewujudkan impak yang tinggi kepada sosioekonomi penduduk setempat. Selain itu, pelaksanaan projek-projek berskala kecil dan sederhana turut disokong menerusi kerjasama strategik antara kerajaan negeri, agensi kerajaan negeri syarikat korporat, badan bukan kerajaan serta komuniti setempat. Kelima, pembudayaan pertanian melalui pelaksanaan kempen bumi hijau bagi menggalakkan masyarakat bercucuk tanam bagi keperluan secara diri. Keenam, inisiatif bantuan bimbingan di mana kerajaan negeri memberi tumpuan berterusan dalam usaha menaik taraf ekonomi, kemahiran serta meringankan beban petani, penternak dan nelayan menerusi pelaksanaan pelbagai inisiatif yang bersesuaian. Kerajaan negeri sememangnya mempunyai perancangan bagi menyediakan satu pelan strategik atau blueprint mengenai keselamatan makanan negeri Perak. Perbincangan dan gerak kerja awal telah pun dijalankan pada tahun ini dengan kerjasama pelbagai jabatan, agensi agar blueprint ini memberi impak yang signifikan kepada sektor agro makanan negeri Perak. Perancangan terperinci ini akan diteruskan setelah mengambil kira kandungan dasar agro makanan negara 2.0 yang akan dilancarkan pada tahun 2021 kelak. Greenprint, inisiatif Greenprint dirangka khas untuk melaksanakan projek-projek seperti berikut: membangunkan pelan induk bagi memastikan pembangunan yang seimbang di negeri ini selari dengan agenda Rancangan Struktur Negeri Perak RSN. Yang kedua, menangani isu perubahan iklim melalui inisiatif penanaman pokok di seluruh negeri Perak. Dari Januari hingga November 2020, lebih 1.3 juta pokok telah ditanam di seluruh negeri melalui pelaksanaan beberapa program antaranya inisiatif penanaman pokok oleh pihak berkuasa tempatan serta, My, serta program My Healthy Garden yang dilaksanakan bersama Jabatan Pendidikan Negeri. Dan yang ketiga, bagi menggalakkan lebih banyak inisiatif pemeliharaan dan pemuliharaan alam sekitar di peringkat awal. Kerajaan negeri memperkenalkan pemberian insentif RM500 kepada kelab alam sekitar sekolah dan RM3000 kepada kelab yang sama di institut pengajian tinggi Insentif ini adalah bertujuan bagi membolehkan setiap sekolah dan IPT yang terlibat untuk merancang serta melaksanakan projek atau program yang bersesuaian. Dasar Industri 4.0 Berkenaan revolusi industri 4.0 atau IR 4.0 potensi industri ini juga sedang diperhalusi oleh kerajaan negeri melalui Plan pembangunan perindustrian Negeri Perak P3 yang sedang dirangka melalui Invest Perak. Pelan ini antara lain bertujuan untuk merealisasikan negeri Perak sebagai salah satu lokasi pelaburan terbaik melalui penetapan strategi dan juga polisi yang bersesuaian dengan perkembangan teknologi IR 4.0 di peringkat persekutuan pula, dasar industri forward merupakan satu dasar negara untuk transformasi sektor pembuatan dan perkhidmatan bagi tempoh 2018 hingga 2025 yang menerapkan teknologi IR 4.0. Seterusnya, pembangunan Pulau Pangkor. Seperti yang berhormat sedia maklum, Pulau Pangkor telah diiktiraf sebagai pulau bebas cukai bermula pada Januari pada 1 Januari 2020. Sehubungan itu, fokus utama kerajaan negeri ketika ini adalah untuk membangunkan sebuah kompleks jeti yang lebih selesa untuk menampung jumlah pengunjung yang semakin bertambah. Sebanyak 15 juta ringgit telah diperuntukkan oleh kerajaan persekutuan untuk melaksanakan kerja-kerja awalan. Kerajaan negeri juga mengharapkan pembangunan yang seiring dengan pertambahan kemasukan pengunjung. Faktor alam semula jadi dan keindahan pulau akan di akan sentiasa terpelihara. Kerajaan negeri akan menjadikan cabaran ini sebagai salah satu pendekatan untuk membangunkan Pulau Pangkor sebagai smart island melalui pengurusan sumber alam yang efektif serta berkesan dalam mengawal kepencemaran. Di samping itu kerajaan negeri juga berhasrat untuk menjadikan Pulau Pangkor sebagai pulau yang bebas dengan kenderaan berasaskan petroleum dan akan digantikan dengan kenderaan elektrik yang menggunakan teknologi hijau. Dasar perlombongan dan pembangunan sumber mineral. Dasar mineral Negeri Perak telah diluluskan pada 23 Ogos 2019. Sebagai salah satu usaha bagi memantapkan industri mineral di Negeri Perak dengan objektif seperti berikut. Pertama, untuk meneraju pembangunan sumber mineral secara mampan dan optima kedua untuk merangsang pelaburan dalam sektor mineral dengan mewujudkan iklim perniagaan yang kondusif seterusnya meningkatkan hasil kerajaan negeri ketiga untuk mengawal ketirisan hasil melalui perundangan dan penguatkuasaan bersepadu melalui perundangan dan penguatkuasaan bersepadu yang keempat untuk memastikan pembangunan sumber mineral secara lestari dan mesra alam sekitar. Yang kelima, untuk menggalakkan pengkomersialan hasil-hasil penyelidikan dan pembangunan R&D bagi mengembangkan industri huluan dan hiliran serta mewujudkan peluang pekerjaan. Dan yang keenam, bagi menggalakkan penglibatan aktif pemain industri kepada pembangunan komuniti setempat melalui aktiviti-aktiviti tanggungjawab sosial korporat atau CSR. Bagi memastikan pencapaian objektif-objektif dengan berkesan, dasar mineral negeri Perak ini disokong oleh enam teras utama. Teras-teras itu pertamanya pengembangan sektor mineral, yang kedua pembangunan sumber manusia, yang ketiga penerajuan alam sekitar, yang keempat peningkatan penyelidikan dan pembangunan R&D, yang kelima, iklim perniagaan yang kondusif dan yang keenam, penglibatan komuniti dan tanggungjawab sosial. Yang Berhormat Datuk Betua, Ali Yang di-Pertua, ahli Yang Berhormat Simpang Pulai juga mencadangkan agar kerajaan negeri mewujudkan satu pelan jangka panjang atau dasar melalui bajet yang telah dibentangkan agar lebih holistik dan komprehensif terutamanya mohon, untuk mohon sektor mohon, sektor, mohon, sektor mohon, mohon. Terima kasih Yang Bumat yang Datuk Yang Dipertua um, Berkenaan saya ucapkan Tahniah atas dasar Mineral Negeri uh, Yang telah pun kita uh, Mulakan Tapi dalam masa yang sama uh, Kita mendengar hasrat Kerajaan Persekutuan untuk Mewujudkan Majlis Mineral Negara Yang mana uh, Tabiran Kerajaan sebelum ini telah Membantah uh, kerana kita Berpandangan ini adalah satu Bentuk encroachment dengan izin kepada uh, hak negeri iaitu perkenaan pengurusan uh, mineral uh, di negeri ini. Jadi apakah uh, uh, pandangan nyamat berhormat uh, tentang perkara ini dan apakah uh, yang akan kita tetapkan uh, dalam usaha Kerajaan Persekutuan untuk mewujudkan uh, Majlis uh, Mineral Negara ini yang kita fikir pada permulaannya, ideanya pada mula, nampak elok tetapi untuk jangka masa yang panjang kita bimbang ianya akan uh, membuatkan uh, kuasa ke atas mineral ini uh, ditentukan oleh pihak persekutuan. Terima kasih Yang Berhormat, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Cendriang. Datuk Yang dipertua, saya memahami apa yang tersirat daripada apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat Cendriang. Oleh itu, pendirian kerajaan negeri, insya Allah kita akan meneruskan rundingan-rundingan yang telah pun dimulakan oleh Yang Berhormat sebelum ini dan kita akan meneruskan rundingan supaya terdapat keserasian atas tanggungjawab bersama di antara kerajaan negeri dengan kerajaan persekutuan untuk membolehkan win-win situation. Kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan akan mendapat keuntungan bersama dalam majlis mendera negara ini. Terima kasih, Yang Berhormat. Terung yang sedikit tambahan berkenaan dengan perlombongan uh, proses kita tahu perlombongan ini merupakan proses cari gali ya dan uh, ada kesan-kesan yang tertentu uh, saya nak bawa perlombongan uh, kaulin di kawasan saya jadi saya mohon pertimbangan sekiranya adakah uh, satu jawatankuasa dibentuk ataupun melibatkan jabatan alam sekitar untuk melihat kesan perlombongan kaulin ini terhadap pergerakan tanah di mana kalau kita lihat lombong-lombong kaulin ini yang ditinggalkan ini tidak ada lagi satu mekanisme untuk menutup ataupun mengurangkan sebarang bentuk hakisan yang mungkin akan berlaku pada masa-masa akan datang. Terima kasih. Terima kasih, Mohd Terung. Sebenarnya memang kerajaan negeri ada jawatan kuasa mineral negeri yang akan terlibat secara langsung untuk memperhalusi sebarang permohonan dan juga kerja-kerja Uh, perlombongan itu dan insyaAllah jawatan kursus media negeri akan membuat keputusan berasaskan kepada pemantauan sama ada kerja-kerja itu boleh merosakkan alam sekitar ataupun memberi impak negatif kepada kehidupan rakyat. Jika semuanya tak ada masalah dan mengikut perundangan kita akan benarkan. InsyaAllah. Saya mohon juga uh, menambahkan sikit Mama MB dan juga saya pun nak tambah sikit kami bincang tadi. Yang mana yang, yang untuk, untuk kepentingan negeri Untuk kepentingan negeri Bagi membantu juga uh, Menteri Besar kita Sebab selaku Menteri Besar pun mempunyai pengalaman Yang lama uh, sebagai ahli ESKO uh, Saya ingat uh, apa yang dibangkitkan oleh Cendriang tadi Adalah merupakan satu perkara yang, yang penting Untuk kita berikan perhatian Khususnya di peringkat negeri Memandangkan uh, hak uh, tanah, air adalah hak mutlak negeri. Dalam hal ini, pihak persekutuan tidak boleh sewenang-wenangnya membuat sebarang peraturan ataupun undang-undang yang cuba menyekat hak yang mutlak ya, hak mutlak uh, pihak negeri. Oleh yang demikian dalam hal yang dibangkitkan dalam soal mineral dan sebagainya ini nanti uh, kita tidak mahu hak di peringkat negeri itu akan dikesampingkan. Maka kita juga perlu belajar daripada cadangan yang dibuat oleh pihak Kerajaan Persekutuan sebelum ini yang mahukan hal pengurusan air juga diurus takbir daripada Persekutuan. Tetapi kita telah mengadakan siri perbincangan yang sangat panjang. Saya ingat yang yang amat berhormat juga adalah Ali Esko di waktu itu. Kita terlibat untuk memastikan supaya hak kita tidak tergadai disebabkan oleh sebarang perjanjian yang melibatkan kerajaan persekutuan. Dan ini adalah satu perkara yang usaha yang saya harap dapat kerajaan memberi perhatian yang sewajarnya. InsyaAllah kita kita akan bantu sama-sama lah untuk memastikan supaya hak-hak kerajaan negeri dalam dalam hal ehwal tanah, dalam hal ehwal eh, minerals eh, dan air eh, tidak tergadai eh, sewenang-wenangnya. Terima kasih. Masih kepada ya, ya. Muhammad, saya nak ambil peluang ini untuk mencerminkan uh, apa yang disebut oleh Cenderang sudah lama tak bersetuju dengan Jendrian tapi dalam hal ini memang kena bersetujulah. Ah uh, kerana kalau kalau tak silap saya kami mendengar dari sebelah sini bahawasanya ada uh, sebuah rang undang-undang yang sebelum ni bakal dibentangkan dalam uh, dewan yang mulia ini berkenaan dengan uh, Hal pengurusan air uh, Tapi belum menjadi uh, Tetapi saya sangat-sangat Sangat bersetuju dengan apa yang disebutkan oleh Pangko Hak Ayo, hak lombong Timah kes, Perlombongan ini adalah Hak negeri Kalau kajian uh, persekutuan Nak, dia boleh mai bincang Tetapi hak ni hak kita Di Perak, di negeri Dan segala perancangan atau persetujuan menang-menang harus datang daripada kami dan bukan dari persekutuan. Ini harus ditegaskan. Dan sebenarnya ada sedikit permasalahan di dalam negeri juga. Saya ambil contoh sekira yang Trong sebutkan tadi, apabila ada pelombongan kaulin, pelombongan ball clay atau tanah liat. Kadang-kadang ada pertindihan dasar atau ada dasar yang Mewujudkan pertindihan maksudnya tuan punya tanah tidak kisah dia SSI tidak kisah dia uh, apa nama SEDC ke SEDC tuan punya tanah telah melantik satu operator tetapi yang mengeluarkan uh, special operating license adalah pihak langit yang lain yakni uh, PTG dan di situ dalam beberapa tahun yang lepas ni kita dengar banyak cerita dan kes-kes di mana tuan punya tanah tak bagi kelulusan atau belum lantik sudah atau sudah lantik telah bermula perbincangan dengan satu operator tetapi operator lain pula yang dapat special operating license jadi perkara ini perlu kita atasi dan di sinilah saya harap dan mohon kerajaan mempertimbangkan satu pemerkasaan atau satu line of empowerment yang jelas supaya pertindihan ini tidak akan berlaku sekian masih Go. Okay, mengenai dengan apa perlumbungan tadi. Um, Terung ada maklum tadi. Mengenai perlumbungan kolim di kawasan di kawasan Bukit Kinta pun ada dua perkara yang pertama berlaku uh, mereka mohon cara ni betul okey dan dapat uh, lesen untuk perlumbungan setelah selesai tamat tempoh mereka tinggal begitu je. Maknanya apa yang patut mereka lakukan tak lakukan. So oleh kerana itu tanah tu hakir bila hujan lebat mengakibatkan banjir menyusahkan apa pengguna jalan raya perunduk situ. Itu satu. Ya. So maknanya peraturan-peraturan macam yang katakan jawatan kuasa itu sedia ada. Peraturan pun sedia ada. Masalahnya sekarang soal penguasaan lemah. Itu perlu bagi penekanan sikit dari, dari sudut penguasaan. Masih. Dan perlombongan haram masih berlaku lagi. Masih berlaku lagi. Dalam ulu kita pun ada berlaku. Allah Masih. Boleh. Terima kasih. Terima kasih kau tu tampan. Berkenaan dengan sumber mineral juga, saya juga sokonglah apa yang dikatakan oleh yang berhormat yang lain. Sebab kita di sebelah negeri ini, berbanding dengan persekutuan, jumlah cukai yang kita dapat adalah jauh lebih kurang dan, dan banyak cukai juga daripada negeri Diambil oleh persekutuan Jadi dari, sum, dari aspek uh, sumber pendapatan uh, Kalau kita benarkan uh, pihak persekutuan, persekutuan Mengambil benda-benda uh, seperti air, mineral Dan apa lagi yang ada dengan Bagi kerajaan negeri dari, uh, dari aspek pendapatan uh, Yang kedua Kita tahu bahawa Negeri Perak ni kaya dengan berbagai jenis uh, sumber mineral lah. Dan saya mendapati bahawa saya pernah menghadiri suatu uh, tin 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 kongres ah uh, yang diadakan di Kuala Lumpur uh, bagi kawasan uh, Southeast Asia dan saya mendapati bahawa banyak uh, masalah ataupun aduan di, di, dibangkitkan ataupun cadangan dibangkitkan daripada Uh, stakeholder stakeholder player dalam market uh, sebagai contoh dalam uh, mineral timah dan yang menjadi uh, persoal uh, yang menjadi rintihan kebanyakan pengusaha ini adalah kebanyakan negeri di Malaysia yang ada timah uh, telah lama kita menjadikan timah ini sebagai suatu mineral yang penting tetapi baru-baru uh, ini walaupun kita mahukan uh, biji timah ni menjadi suatu sumber pendapatan uh, negara yang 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 uh, progresif terdapat terlalu banyak isu red tape ataupun birokrasi di dalam uh, pengurusan untuk pengeluaran bijih timah ini. Uh, saya tahu di Perak ni walaupun kerajaan mahukan uh, perlombongan ini menjadi suatu sumber pendapatan penting bagi pihak negeri tetapi uh, malahnya kita ada per, uh, pertindihan dengan banyak agensi kerajaan dan tanpa dan apa kita dapati adalah oleh kerana terdapat banyak tindihan ini, terdapat juga banyak red tape dan kerana banyak red tape ini ini mengganggu proses pengeluaran ataupun proses penerokaan baru dalam sumber mineral jadi saya berharaplah kerajaan Perak dapat menghalusi masalah inilah dan mengatasi masalah birokrasi dalam pengeluaran isu pelombongan di negeri Perak terima kasih Menteri Usaha sah macam mana? Mungkin kamu mau jawab itu. dulu. Nanti saya temukan soalan lagi. Sila. Yang gua mandat ini betua. Saya ucapkan terima kasih kepada rakan-rakan yang -rakan Muhammad daripada Cendriang, Pangko, Pinji, Hulu Kinta, Pasir Berdamar hmm. dan lain-lain yang nampaknya begitu berminat untuk mengambil bahagian dalam mencelah bagi sesi pengulungan untuk tajuk mineral ini. Saya menerima baik seperti mana yang telah disampaikan oleh Yang Berhormat Cendrian dan Pangko yang mengingatkan saya dalam proses rundingan itu hendaklah kita ingat tentang hak-hak bagi kerajaan negeri. Dan PD juga menyebut benda yang sama bila kita mengadakan perbincangan walaupun untuk tujuan mencapai win-win situation tetapi ia hendaklah berasaskan kepada mempertahankan hak-hak negeri terlebih dahulu. So terima kasih banyak kepada pandangan itu. InsyaAllah kita akan rujuk balik. Kerana kedua-duanya adalah merupakan mantan Menteri Besar yang lebih arif yang berkaitan dengan polisi ini. Juga terima kasih kepada Hulu Kinta dan Pasti Badama yang mengaitkan, yang membangkitkan isu-isu yang berkaitan dengan prosedur, dengan pentadbiran dan kena birokrasi. Sudah tentu perkara-perkara yang dimaikkan itu kita catatkan dan insyaAllah kita akan bincang dan perhalusi dalam mesyuarat Majlis Mineral Negeri insyaAllah. Uh, <coughs> uh, jika diizinkan saya ada soalan kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar. Uh, baik. Uh, sebab uh, menandakan uh, dalam dewan ini ada tiga mantan menteri besar. Empat. Seorang menteri besar dan juga banyak exco-exco, mantan exco. So saya jangka uh, perkara ni boleh kita bincang dengan baik mungkin. Uh, baik. Uh, soalan saya kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar. Um uh, Kenapa saya bertanyakan uh, tentang uh, isu uh, dasar kerajaan dalam uh, sektor pelembongan dan pembangunan sumber mineral Ada beberapa uh, faktornya Pertama adalah dibangkitkan oleh yang berhormat uh, pasir pertama tadi uh, Sebenarnya uh, kita ada banyak uh, sumber mineral dalam uh, negeri Perak uh, Namun kalau kita lihat kepada peratusan uh, pendapatan ataupun hasil daripada sektor ini dia masih lagi jauh uh, kecil kalau berbanding dengan sektor-sektor yang lain Tetapi um, mineral dalam negeri ini dia akan habis jika digunakan Ataupun dieksplorasikan Itu pertama Yang keduanya adalah tentang perkara yang saya bagikan semasa ucapan perbahasan saya uh, Adalah tentang uh, satu topik spesifik di kawasan uh, Kinta Iaitu uh, pelombongan uh, di kawasan uh, Batu Kapur Yang mana uh, ianya bertindih dengan uh, kawasan uh, Jopak Lembak Kinta Yang telah pun dimasyukkan oleh Duli Yang Maha Mulia Tengku Sultan Perak Sebelum ini kawasan ini uh, memang diwartakan untuk tujuan pelombongan uh, Namun uh, Jopak Lembak Kinta ini dimasyukkan baru-baru ini So saya bertanya kepada Yang Maha Berhormat uh, Supaya kita ada satu uh, punca kuasa yang jelas Ataupun... Uh, apakah uh, dasar ataupun cara untuk mengatasi masalahnya supaya tidak dilihat uh, persepsi yang tidak baik kepada kerajaan negeri di mana tempat itu adalah jopak tetapi uh, dari segi undang-undang ianya memang legal dan uh, sah boleh dijalankan aktiviti-aktiviti uh, pelombongan. Itu tentang uh, apa tu dasar uh, pelombongan dan pembangunan sumber mineral. satu lagi yang saya ingin bertanyakan kepada Yang Berhormat Menteri Besar adalah tentang uh, unjuran perkembangan ekonomi uh, negeri tahun depan sebab saya uh, meneliti ucapan belanjawan yang amat bahawa menteri besar uh, saya belum uh, dapat kepastian apakah unjuran kerajaan negeri dalam uh, perkembangan ekonomi, okay, ekonomi ataupun pertumbuhan ekonomi pada tahun depan bagi negeri Perak dan apakah asas uh, meletakkan unjuran tersebut masih ahli Al yang buhamat ha. saya faham bahawa untuk persidangan kali ini um, kita perbahasan uh, yang melibatkan ahli-ahli yang berhormat adalah agak, -agak terhad dan tetapi semuanya mempunyai uh, begitu passionate dengan izin ya eh, untuk, untuk untuk untuk, serta dalam perbahasan uh, kita memahami sebab itu dalam kalau tengok dalam daripada hari semalam hingga hari ini saya speaker agak liberal dalam memberi peluang dan masa kepada ahli-ahli yang berhormat untuk untuk serta mencelah uh, tetapi saya rasa uh, biar kita benarkan yang berhormat menteri besar untuk menjawab dan dari masa ke masa dalam tempoh penggulungan ini supaya supaya um, apa uh, yang Maha Berhormat Menteri Besar dapat um, membuat pengkhususan fokus dalam penggulungannya dan insyaallah dalam tempoh penggulungan ini ada lagi peluang-peluang uh, peluang -peluang, opportunities dengan izin untuk ahli-ahli yang berhormat lain untuk mencelah. Terima kasih. Silakan Yang Maha Berhormat Menteri Besar. Tuan Speaker nak tampas sikit dari uh, Simpang Polat. Uh, yang Maha okay. Berhormat Menteri Besar boleh? sikit saja. Terima kasih yang memberi. Uh, adakah satu um, apakah uh, jangka pendek dan tengah dan itu panjang peserta itu uh, action plan oleh uh, Jabatan Mineral dan Sains untuk mengurangkan aktiviti pelombongan dan memulihara itu kawasan bukit bukit tersebut. Uh, sebab saya sudah um, membangkit isu-isu di perbahasan saya uh, dua kali masih. Terima, Terima kasih sekali lagi kepada Kenning dan juga yang umat simpan pula ya. Okey, saya akan mengambil nota apa yang disebangkitkan tadi untuk saya mencari jawapan sebenar daripada jabatan yang berkaitan dan kita akan beri jawapan bertulis kepada Yang Mohamad. Kerana banyak lagi nak saya sentuh ni. Okey. Okey, saya saya sambung balik. Mungkin ini merupakan jawapan kepada Yang Mohamad Persimpan pula ya. Yang Muhammad simpan pula mencadangkan agar kerajaan negeri mewujudkan satu pelan jangka panjang atau dasar melalui bajet yang telah dibentangkan agar lebih holistik dan komprehensif terutamanya untuk sektor-sektor tertentu di Perak untuk bergerak seiring dengan matlamat yang diinginkan. Yang Muhammad beri contoh sewaktu Dun Pangko, Adun Pangko menjadi menteri besar, beliau mewujudkan tagline Aman Jaya dan seluruh agensi pejabat kerajaan bergerak seiring dengan perancangan yang diinginkan. Berkenaan soalan yang berhormat itu, bagi pelan jangka panjang negeri Perak, kerajaan negeri akan membangunkan pelan jangka panjang 2021 hingga 2030 yang lebih menekankan pembangunan mampan dan inklusif bagi memulihkan ekonomi pasca COVID-19 perkara ini akan diperhalusi di peringkat agensi kerajaan persekutuan dan negeri supaya satu pelan pembangunan jangka panjang yang holistik dapat disediakan dan dijadikan panduan dalam pembangunan dalam membangunkan negeri Perak. Penekanan kepada pelaksanaan projek-projek berimpak tinggi yang akan memberi limpahan ekonomi kepada negeri Perak dan juga projek-projek perumahan mampu milik untuk golongan B40. Yang berhormat Lubuk Merbau memohon supaya belanjawan yang uh, diumumkan Besar, saya, minta maaf, saya hanya cadangkan sikit saja uh, sebab saya uh, tadi dengar yang berhormat Mencik Besar kata uh, akan ada satu pelan, uh, pelan ataupun blueprint untuk negeri Perak bagi tempoh 10 tahun yang akan datang uh, jika uh, uh, boleh dipertimbangkan oleh uh, yang berhormat Mencik Besar uh, sebab plan jangka panjang ataupun blueprint ini mungkin akan ada implikasi kewangan terhadap uh, bajet kita dan jika boleh kali ini tak boleh ditambahkan uh, dalam supplementary bajet yang akan datang mungkin boleh diselitkan dalam sebab uh, perancangan ini mungkin akan melibatkan uh, implikasi kewangan yang besar dan town hall meeting yang banyak ataupun melibatkan perunding uh, swasta yang turut terlibat dalam uh, perancangan ini yeah. terima kasih pandangan itu diterima baik terima kasih ya tuan yang Umat Lubang Merbau memohon supaya belanjawan yang diumumkan dapat mengembalikan semula negeri Perak sebagai tempat tumpuan pelancongan domestik. Program Moh Kene Perak yang disadangkan untuk dibuat di dalam pelbagai bahasa. Selain itu didapati tiket masuk ke hutan Lipur Ulu Kenas terlalu tinggi iaitu RM2 seorang dan RM2 setiap kenderaan. Yang Umat Lubuk Merbau mohon supaya tiket masuk dikenakan ke atas kenderaan sahaja. Untuk makluman yang berhormat, program Moh Kene Perak adalah inisiatif negeri dalam mempromosikan keunikan tempat, budaya dan makanan popular negeri Perak. Justru kerajaan negeri menyambut baik cadangan untuk menggunakan pelbagai bahasa dalam program-program seumpama itu di masa akan datang. Selain itu, bagi menjawab isu tiket masuk ke hutan Lipur Ulu Kenas, terdapat beberapa kadar bayaran seperti berikut. Pertama, berumur enam tahun dan ke bawah, warga emas dan orang kelainan upaya OKU adalah percuma. Yang kedua, berumur tujuh hingga tujuh belas tahun adalah satu ringgit. Dan yang ketiga, berumur lapan belas hingga lima puluh sembilan tahun adalah dua ringgit dalam mengambil kira kepentingan dan penglibatan masyarakat setempat, kerajaan negeri telah memutuskan agar penduduk setempat yang sering menggunakan kemudahan hutan lipur ini untuk beriadah di peripas tahunan secara percuma yang dikeluarkan oleh Jabatan Perhutanan Negeri Perak. Yang Bomat Titi Serong telah mencadangkan untuk menyediakan dana bagi generasi muda mencuburi bidang membaiki bot dan enjin nelayan. Untuk makluman yang berhormat, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan atau MAFI telah mewujudkan satu program untuk membantu menggalakkan penglibatan golongan muda dalam bidang keusahawanan agro yang dinamakan Program Agropreneur Muda. Program ini dilaksanakan melalui rancangan Malaysia ke-11 bagi menggalakkan penglibatan golongan muda yang berumur antara 18 hingga 40 tahun dalam bidang pertanian. Melalui program ini, Kerajaan Berhasrat menggalakkan golongan muda terlibat dalam sektor keusahawanan agro melalui semua aktiviti dalam rantaian nilai sektor pertanian seperti tanaman, pertendakan, perikanan, industri asas tani termasuk pemasaran. Khidmat sokongan seperti bengkel baiki enjin bot dan juga agro pelancongan. Melalui pusat aspirasi anak perak atau PASAK akan diadakan khusus penyelenggaraan membaiki enjin bot yang memberi manfaat kepada pengusaha-pengusaha bot perikanan di negara di negeri Perak. Pendaftaran penyertaan khusus ini dijangka akan dibuka pada bulan Januari 2021. Yang Bermat Merbau sekali lagi telah mencadangkan agar belanjawan 2021 ini dapat memberi tumpuan kepada projek-projek penternakan di luar bandar kerana kebanyakan masyarakat luar bandar tidak mempunyai pendapatan tetap selain dapat memperkasakan ekonomi desa. Untuk makluman yang berhormat, kerajaan negeri memperuntukkan sebanyak RM5 juta ringgit kepada Jabatan Perkhidmatan Veterina pada tahun 2021 bagi pelaksanaan projek-projek penternakan yang turut memfokuskan kepada golongan B40, M40 serta belia. Projek penternakan seperti pembangunan sumber makanan ternakan ruminan Projek penternakan lembu pedaging, kambing pedaging, kambing susu, bebiri dan rusa kesemuanya akan dilaksanakan di padang ragut Jabatan Perkhidmatan Veteriner di Negeri Perak. Kesemua padang ragut ini terletak di kawasan luar bandar dan memberi manfaat kepada 714 orang penternak di seluruh Negeri Perak. Mohon jelas panaramis. Ya, terima kasih Yang amat Berhormat dan uh, Datuk Speaker berkaitan dengan padang ragut ini. Uh, apabila kami uh, dalam mesyarat di uh, majlis telah terdapat banyak pada uh, ladang uh, ragut telah diguna untuk tujuan lain, bukannya untuk pentanakan tetapi diguna untuk tanam uh, kelapa sawit. Jadi ya saya nampak ini mungkin kita boleh membetulkan tujuan-tujuan yang baik semulanya tidak disalahguna kemudian Terima ya. Dato' Ibu terima kasih. Pantai ya, remis. Yang amat berhormat. Cangkatjung. Ya. Cangkatjung. Oh, Cangkatjung. Saya juga uh, terima kasih yang amat berhormat. Terima kasih uh, Tuan Speaker. Juga berkaitan dengan padang ragut. Uh, di kawasan di Hilir Perak, uh, kita tidak terdapat padang ragut. Tetapi kita mempunyai banyak players ataupun pemain-pemain uh, industri ternakan uh, lembu dan uh, kambing bersepah di uh, merata tempat menggunakan, menggunakan premis remis uh, ...ladang-ladang uh, secara haram dan uh, uh, terjah masuk... ...untuk uh, menggunakan, tenak, mentenak-tenakan mereka. Jadi uh, saya berharap pihak negara ini juga mempertimbangkan... ...supaya dapat diwujudkan padang ragut uh, di uh, Hilir Perak... ...bagi pelih-pelih uh, ataupun pemain-pemain industri tersebut... ...dapat menggunakan uh, kuasa tersebut... ...dan juga uh, memberi ruang dan peluang kepada... Uh, uh, tempatan untuk mencari pendapatan, menambah pendapatan dalam konteks uh, padang ragut tersebut. Terima kasih. Terima kasih kepada Cengkat Jung dan juga Pantai Remis. Kedua-duanya ada sikit saja. Terima kasih. Ayah Ya. Um, saya mencadangkan bahawa pada ragut yang disebutkan tadi, hendaklah diagih atau diberi kepada mereka yang benar-benar. Ada, ada lembu, ada kambing dan sebagainya. Ha? Sekarang saya lihat di Manjung contohnya. Uh, ramai yang menternak tetapi meletakkan lembu mereka di ladang FEMA. Sedangkan padang ragut yang sedia ada di Teluk 3 itu uh, tidak fully occupied dengan izin. Tidak di, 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 digunakan sepenuhnya dan ada pun terdapat beberapa ekor. Tetapi mereka ini diberi milik dalam padang ragut. Jadi, minta kerja negeri memastikan bahawa mereka yang diberi uh, kawasan padang ragut itu melaksanakan uh, tugas mereka uh, sebagai pentenang. Kan? Terima kasih. Yang Maksudnya, Betul. Bagan ragut ini adalah bagan ragut yang diwartakan khusus untuk kegunaan penternakan. Kalau disebutkan oleh Yang Berhormat Pantai Remes ada ditanam sawit di atas tanah pagar itu satu kesalahan. Yang keduanya Yang Berhormat Cakap Jong tadi mohon supaya diadakan pagar di daerah Hili Perak. Jika Yang Berhormat boleh dapat mencari kawasan yang bersesuaian dibawa masuk dalam mesyuarat jawatan kuasa pemilihan tanah daerah dan jika dipersetujui disetujui oleh semua jabatan berkaitan termasuk jabatan perhutanan. Jangan ada kawasan itu adalah kawasan catchment area, tak bolehlah. Jadi kalau ia disetujui dan boleh untuk kegunaan penternak-penternak dalam kawasan tersebut, Jatuh kuasa pemilihan tanah daerah boleh membuat keputusan dan dimajukan permohonan tersebut kepada PTG untuk dibincangkan. Terima kasih kepada yang berhormat pasir panjang di atas pandangan itu dan uh, Jabatan Puterina akan mengambil tindakan sewajarnya. Boleh saya tambah sikit Yang hormat uh, saya ingat uh, isu yang berkaitan dengan uh, padang ragut ini adalah merupakan satu isu yang besar juga dan saya fikir sejak zaman dulu lagi dan masuk mungkin zaman mantan menteri besar uh, telah diperbincangkan iaitu ia melibatkan beribu-ribu ekar yang kawasan-kawasan uh, padang ragut yang diwujudkan oleh kerajaan sejak sekian lama. Dia telah melibatkan satu jangka masa yang sangat panjang mungkin 40 50 tahun yang lalu ada kawasan-kawasan yang di, yang diwartakan sebagai kawasan uh, padang ragut sekarang ini sudah tidak lagi menjadi padang ragut dan ada kawasan-kawasan juga yang telah pun dijadikan kawasan perumahan yang telah dijadikan kawasan kawasan penanaman penanaman kelapa sawit getah dan sebagainya saya masih ingat salah satu masalah besar yang kita hadapi waktu itu ialah di kawasan parit parit YB parit mana ada sini. Um yang telah pun berubah bentuk. Jadi saya fikir uh, mungkin saya nak syorkan kepada pihak kerajaan negeri supaya diwujudkan balik satu task force untuk uh, melihat semula uh, ke dalam kawasan-kawasan uh, ladang ni ataupun tempat-tempat uh, apa nama penternakan yang kita nak nak, nak jadikan sama ada kepada untuk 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 lembu ke atau untuk kambing dan sebagainya. Ah kerana kita tahu bahawa ini antara antara satu masalah besar yang dihadapi oleh pihak kerajaan negeri. Saya harap ah kepada pihak kerajaan yang ada sekarang dapat melihat semula. mungkin ada kawasan-kawasan yang sudah diwartakan itu dikeluarkan daripada pewartaan kerana secara praktikalnya kawasan yang telah pun dibina dengan rumah itu saya fikir sudah Uh, tidak ada lagi kawasan untuk padang padang ragut. Kawasan yang yang Muhammad pun ah uh, mana yang yang Bomat sedia maklum, saya pernah melawat juga satu kawasan di Langgung dan menuju ke Greek juga telah pun dijadikan untuk uh, untuk tujuan yang lain. Jadi saya harap pihak kerajaan negeri dapat sama-sama membantu untuk menyelesaikan masalah ini. Uh, saya nak sambung sedikit yang amat berhormat. Sebenarnya uh, kebanyakan kawasan daerah uh, tidak pun mempunyai tanah yang cukup malah tidak ada ke tanah yang, yang sesuai. But, jom boleh cakap kuat sikit Tak, oh. tak dengar Untuk makluman Yang Amat Berhormat, sebenarnya di setiap daerah tak tak, tak tidak terdapat banyak uh, kawasan uh, tanah kerajaan untuk dibuat padang ragut. Tetapi saya nak cadangkan supaya tanah-tanah uh, yang diambil 10% oleh uh, pihak kerajaan itu boleh dipertimbangkan untuk membuat padang ragut ataupun kawasan ternakan. Dan juga di kawasan saya contohnya terdapat banyak syarikat-syarikat kegasi, ya, listed company yang mempunyai tanah ladang sawit ya di kawasan Hilipera. Ini juga antara kaedah yang mungkin boleh kita fikirkan untuk mengambil sebahagian ataupun say, 100 ekar, 200 ekar untuk kita bangunkan kawasan pertanian bersepadu ataupun TPKP tersebut dan diwujudkan kawasan-kawasan uh, peternakan -kawasan, uh, termasuk uh, padang ragut. Uh, ia juga dapat menyelesaikan masalah-masalah uh, yang saya bagikan. Terima kasih. Datuk yang Putera, terima kasih. Cakak Jom, terima kasih yang berhormat pangkor. Saya <coughs> mengambil tanggungjawab untuk menerima cadangan yang berhormat pangkor supaya diwujudkan sebuah jawatan kuasa task force untuk kita memperhalusi keseluruhan masalah yang berkaitan dengan bagar ragut dan pentanakan termasuk yang dibangkitkan oleh Yang Muhammad. cakap Kak sebentar tadi. yang Muhammad Hulu Kinta. Sahabat saya. Telah memohon, telah memohon pihak perbadanan pembangunan pertanian negeri Perak SADC menyatakan status pelaksanaan projek Perak Agro Valley seluas 4901 eka. Untuk makluman yang berhormat, projek Perak Agro Valley telah dijenamakan semula sebagai Lembah Pertanian Integrasi Lenggong LPIL. Projek ini merangkumi lima elemen pembangunan iaitu ladang pertanian komersial, ladang peserta bersepadu, penternakan, lot perumahan peserta dan lot industri hiliran. Kesemuanya, keseluruhan pembangunan dianggarkan mengambil masa 5 hingga 10 tahun. SADC telah memohon dana pembangunan infrastruktur melalui Kementerian Pembangunan Luar Bandar dalam RMK ke-12 sebanyak 75.9 juta ringgit. Dana dijangka dapat diperolehi dan kerja-kerja pembangunan infrastruktur dan jalan dapat dimulai bermula tahun 2021. Bagi kerja-kerja di lapangan, SADC telah memulakan kerja-kerja pembersihan kawasan bagi ladang peserta bersepadu dan lot perumahan peserta seluas 751 ekar dengan peruntukan 3 juta ringgit. SADC -E juga telah mengenal pasti tujuh syarikat rakan strategik untuk membangunkan kawasan pertanian komersial untuk tujuan ternakan untuk tujuan tanaman makanan. Antara jenis tanaman yang akan dibangunkan ialah durian, nangka, jagung, nenas MD2, tanaman kontan dan ternakan ayam. Yang Berhormat Hulu Kinta dan Manjoy memohon agar Sekretariat Usahawan Negeri Perak atau STEP diperkasakan dengan kaki tangan dan peruntukan yang sesuai bagi membolehkan STEP menyusun projek dan takbir urus dengan lebih baik. Turut dicadangkan penubuhan jawatan kuasa khas untuk memantau dan menyelaras penyaluran peruntukan bagi aktiviti perniagaan melibatkan gerai di kawasan perumahan yang diusahakan oleh golongan belia. Untuk makluman yang berhormat, kerajaan negeri sentiasa berusaha untuk menambah baik takbir urus dan memperkasa peranan step bagi merangsang sektor keusahawanan di negeri ini. Kerajaan negeri akan menambah jumlah kaki tangan dan peruntukan step mengikut keperluan semasa. Sebagaimana yang diumumkan dalam Belanjawan Negeri Perak 2021, sebanyak RM7 juta ringgit diperuntukkan bagi merangsang pertumbuhan sektor usahawan di negeri ini yang melibatkan program-program seperti berikut. Yang pertama, 5 juta bagi program tabung usahawan. Yang kedua, 1 juta bagi geran usahawan perak atau grup. Yang ketiga, 1 juta bagi pelbagai program dan projek pembangunan usahawan, kooperasi dan hak ehwal pengguna. Untuk makluman yang berhormat juga, STEP akan melaksanakan program latihan peningkatan kapasiti usahawan untuk semua peringkat usahawan negeri Perak termasuk belia. Program ini dilaksanakan untuk memastikan golongan usahawan ini memahami dan mematuhi aspek perundangan asas seperti pendaftaran perniagaan, pendaftaran lesen PBT dan pihak berkuasa lain, aspek kebersihan dan keselamatan premis dan makanan serta pengurusan akaun dan dokumentasi perniagaan. Ini bagi memastikan semua peniaga penjaja dan usahawan memahami aspek asas perniagaan bagi memastikan mereka menjalankan perniagaan dengan teratur dan tidak menghadapi halangan jika perniagaan semakin berkembang pada masa akan datang program ini akan dilaksanakan dengan kerjasama agensi kerajaan seperti Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM PBT Jabatan Belia dan Sukan serta persatuan-persatuan penjaja dan peniaga kecil yang Berhormat Manjoy juga memohon agar kerajaan negeri meneliti isu kekangan yang dihadapi oleh usahawan untuk mendapatkan sidial halal. Untuk makluman yang berhormat, kerajaan negeri juga memahami kesulitan yang dihadapi oleh usahawan dalam memperolehi sidial halal kerana ia melibatkan kos yang tinggi. Oleh itu, kerajaan negeri melalui step akan mempertimbangkan bantuan yang bersesuaian bagi tujuan ini. Yang berhormat Kemunting memohon perincian berhubung prestasi dan sumangan JLC kepada kerajaan. Untuk maklumat yang berhormat, sehingga 16 Disember 2020, kerajaan negeri telah menerima sumangan daripada JLC negeri dalam bentuk keuangan berjumlah 26 juta ringgit atau 66.67% berbanding dengan anggaran sebanyak 39 juta ringgit. Daripada jumlah tersebut, Perbadanan Pembangunan Pertanian Negeri Perak, SADC, menyumbang RM2 juta, ringgit. Perbadanan Siausaha Kerajaan Negeri Perak, SSI, RM1 juta, ringgit. Perbadanan Menteri Besar, RM3 juta, ringgit. dan Lembaga Air Perak, RM20 juta. Ringgit. Yang berhormat betul kurau. mencadangkan supaya Kerajaan Negeri meneliti keperluan peruntukan dalam menyokong sektor pendidikan latihan dan kemahiran vokasional atau TVET. Kerajaan negeri menyedari kepentingan TVET di kalangan belia di negeri Perak. Pendidikan TVET dilihat sebagai pemangkin pembangunan negeri Perak melalui pembangunan kemahiran bagi pekerja berkemahiran tinggi berdasarkan standard kemahiran pekerjaan kebangsaan. Untuk makluman Yang Berhormat, dalam belanjawan 2021 sebanyak 3 juta ringgit telah diperuntukkan untuk pelaksanaan program tersebut. Peruntukan ini adalah kesinambungan pelaksanaan program TVET Negeri Perak tahun 2020 di mana 3.6 juta telah disalurkan bagi pelaksanaan program transformasi pekerjaan merangkumi 50 latihan kemahiran melibatkan 28 penyedia latihan dengan selama 1444 orang peserta telah menerima manfaat dalam menjana pendapatan tambahan dan peluang pekerjaan. Pelaksanaan program ini akan diselaraskan secara komprehensif oleh Jatang Kostitibat Negeri yang merangkumi latihan secara modula industri base bagi tahun 2021 Kerajaan Negeri menyasarkan selamai seribu orang peserta terdiri daripada penganggur, ibu tunggal, belia dan orang kelainan upaya, OKU melalui latihan pekerjaan secara praktikal. Selain itu, Kerajaan Negeri turut menyediakan bantuan one-off kepada mahasiswa dengan kadar bantuan antara RM300 hingga RM2,000 seorang berdasarkan peringkat pengajian iaitu dari peringkat sijil hingga peringkat ijazah doktor falsafah. Bagi tujuan tersebut, peruntukan sebanyak RM9 juta ringgit derma siswa pendidikan iaitu RM8 juta ringgit untuk pengajian dalam negara dan RM1 juta ringgit untuk pengajian luar negara disediakan yang akan memberi manfaat kepada kira-kira 10,000 orang mahasiswa. Kerajaan negeri menyambut baik cadangan daripada ahli-ahli yang -ahli berhormat untuk menambah baik pelaksanaan dan penyaluran peruntukan mengenai perkara ini. Kerajaan negeri akan meneliti dan memperhalusi mekanisme pelaksanaan dan akan dipertimbangkan dalam belanjawan akan datang. Yang Berhormat Pasir Pinji memohon penjelasan berkenaan agihan bantuan sekolah sebanyak 8.1 juta ringgit mengikut aliran sekolah dan nilai peruntukannya. Untuk makluman yang berhormat, bantuan persekolahan yang diumumkan meliputi bantuan kepada 360 ribu orang pelajar sekolah kebangsaan, sekolah menengah kebangsaan, sekolah menengah jenis kebangsaan SMJK, sekolah jenis kebangsaan Cina, sekolah jenis kebangsaan Tamil dan sekolah mubalik, manakala setiap 9 buah sekolah setiap 9 buah sekolah tinggi persendirian Cina, SWAH, akan menerima RM200,000 yang melibatkan peruntukan RM1.8 juta. ringgit. Yang berhormat selinsing, memohon kerajaan negeri melihat semula keperluan pelantikan tiga orang ahli jawatan kuasa pembangunan dan keselamatan kampung JPKK dalam sesebuah kampung yang menyulitkan pentadbiran kampung. Untuk makluman, ahli-ahli yang berhormat, pelantikan tiga orang JPKK adalah selaras dengan ketetapan oleh pihak Kementerian Pembangunan Luar Bandar agar pelantikan ini meliputi tiga komposisi parti komponen. Setiap JPKK Negeri Perak dipengusikan oleh penghulu yang bertanggungjawab melaksanakan tugas-tugas selaku ketua organisasi di kampung berkenaan. Hala tuju masa hadapan organisasi JPKK ini akan diperkemas selaras dengan ketetapan lanjut dan persetujuan di peringkat kerajaan negeri kelak. Kerajaan negeri akan terus berusaha mencari formula terbaik untuk mengatasi perkara ini antaranya melalui penganjuran bengkel yang melibatkan pihak-pihak yang berkaitan. Yang Berhormat Tebing Tinggi mengutarakan isu banjir. Terima kasih kepada Kota Tempan dan juga Speaker berhubung dengan JPKK yang dilantik tiga orang dimaklumkan juga bahawa mereka akan bekerja bersama-sama. Tapi isu dia sekarang ialah isu uh, pengesahan apa jua. Ha? Pengesahan pengesahan yang diperlukan oleh rakyat. Sebagai contoh pengesahan CJ dan sebagainya. Mereka tidak mempunyai cop atau sebagainya. Adakah pihak kerajaan, kerajaan negeri ataupun yang berhormat ingin uh, mengeluarkan uh, uh, cop-cop ini bagi contoh untuk uh, tidak membebankan penghulu khususnya kerana diserbu boleh uh, untuk salinan-salinan sijil dan sebagainya. Adakah uh, keperluan ini untuk uh, dilaksanakan? Terima kasih. Terima kasih Yang berhormat Cendro. Terima kasih Kota Tampan dan uh, Datuk uh, Yang Dibetul. Uh, saya ingin bangkitkan satu isu. Okay. Uh, okey uh, kalau setakat ni di kampung tradisional belum ada pelantikan ketua kampung tapi sekurang-kurangnya uh, ada jawatan kuasa JP uh, JPKK uh, untuk uh, operasi seharian tapi kalau, kalau kita lihat di kampung baru setakat ni memang langsung tak ada apa-apa jawatan kuasa ataupun uh, ketua kampung dan sebagainya saya faham hal ini uh, diletak di bawah Kementerian KPKT tapi saya harap uh, pihak kerajaan negeri boleh uh, berhubung berunding dengan uh, kerajaan persekutuan untuk untuk uh, untuk selesaikan isu ni sebab kalau kita lihat setakat ni dah hampir setengah tahun di Kampung Baru dewan terbiar banyak urusan uh, penduduk pun tak tahu nak rujuk pada siapa jadi uh, mohon perhatian terima kasih masih seeking mohon respon terima kasih, terima kasih uh, Yang wak Umat uh, susulan daripada uh, celahan berkenaan dengan MPKK Uh, saya ingin bawa satu isu di mana ada beberapa, bukan di kawasan teman tetapi ada beberapa MPKK uh, lantikan zaman kami uh, Mereka memang berkhidmat selama setahun tetapi uh, atas sedikit masalah dengan uh, pentadbiran atau paperwork dengan izin uh, Mereka masih belum dibayar lagi dan saya harap pihak kerajaan boleh mungkin selepas Dewan kita boleh duduk bersama untuk menyelesaikan beberapa MPKK yang telah berkhidmat tetapi bayaran dan juga lawan belum diberi lagi. Sekian. Selin Sing mohon. Terima kasih. Selin Sing mohon mencelah bagi isu Ketua Kampung yang memang Selin bangkitkan. Jadi saya berpendapat kajian semula yang nak dilakukan oleh yang amat berhormat itu memang tepat pada masanya. Tetapi satu lagi isu ialah saya lihat allowance yang diberi kepada mereka ini yang amat berhormat sangatlah sedikit. Jadi saya rasa perlu kita tambah untuk mereka lebih efisien dalam menjalankan tugas mereka. Jadi saya harap yang amat berhormat mengambil perhatian tentang Elan uh, mereka ini bagi melicinkan segala pentadbiran di peringkat uh, mukim, di peringkat uh, daerah dan juga di peringkat negeri sekian terima kasih Bulut -bulut, sekejap, sekejap. <laughs> okay, mengenai ada dua perkara, pertama mengenai dengan GSC tadi mana-mana um, baga negeri pun sumbangan daripada uh, lembaga air itu biasa, banyak, memang untung menguntungkan, selain daripada lembaga air yang dipahamkan tadi, pembangunan tu saya nampak kalau banding dengan negeri-negeri lain masih kurang. So perlu ada sesuatu perkara a uh, achieve uh, the, apa target yang patut yang diletakkan oleh kerja negeri. Ya, yeah? achievement uh, apa so, uh, dapat imbuhan berdasarkan target performance. Ah uh, itu satu selesai. Soal ketua kampung tadi, isu ketua kampung tadi saya ialah isu ni bukan baru. Ya. Yeah? Dan uh, isu ketua kampung ni, saya rasa ada tiga orang pengurusan bersama tu saya rasa luar daripada amalan biasa. Menyusahkan di situ. Yeah? Yang pertama, kita faham ini adalah uh, adjustment politik. Kita faham. Tapi berapa lama? Takkanlah dekat setah, dua tahun, tiga tahun kita kekal begitu. Tak patut. Sepatutnya adjustment politik ni hanya sekadar uh, beberapa bulan sahaja boleh kita mahukan perkara ni. Tetapi dah hampir dekat lapan bulan dah masih masalah tu tak dapat selesai. Maknanya kalau menteri yang letakkan syarat ni, maknanya tak mampu menyelesaikan masalah, baik dia letak jawatan bagi beberapa orang lain kalau tak mampu. Betul. Dan juga kerajaan negeri ada hak dan kuasa menentukan apa berdasarkan keadaan negeri kita sendiri. Demi kepentingan negeri, rakyat, menteri besar dan negeri Perak boleh buat satu satu stand keputusan mahukan perkara ni selesai cepat oleh menteri. Kalau tidak, kita boleh buat sesuatu. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat. Terima betul. Ahli-Ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian. Uh, saya bersetuju supaya kaedah JPKK itu kita perhalusi semula. Kita adakan bengkel, mesyuarat semula dan cari jalan terbaik supaya ia dapat dapat berfungsi seperti mana yang sepatutnya. Uh, buat sementara waktu ni yang dibangkitkan oleh yang Mohd Cendroh tadi COP ni dah boleh digunakan dah boleh digunakan mulai 2 bulan sudah saya ingat Datuk SS telah pun mengeluarkan surat arahan kepada DODO supaya COP dibuat atas nama JPKK yang Mohd Pinggi bangkitkan tentang allowance pun sama Ia secara kebetulan pada mesyuarat yang terakhir yang dipengusikan oleh yang Mohd Cendriang saya ingat kalau saya salah perlu betulkan kita telah membuat keputusan untuk membayar. Eh, membayar kerana ada sedikit masalah teknikal yang itu. dan juga kampung baru, kampung baru China dan kampung India, masyarakat esko yang terakhir bagi pentadbiran terburu ini pun telah kita meluluskan senarai untuk pelantikan bagi ketua-ketua kampung baru China dan juga India. Kalau saya silap betulkan, tapi itulah yang saya tahu sebab uh, pengurusi jawatan kuasa perumahan dan kerajaan tempatan pada waktu itu telah membawa paper dalam exco meeting yang terakhir dan telah kita luluskan pelantikan. Ini hanya peringkat untuk mengeluarkan surat-surat pelantikan saja. Okey. Yang tadi yang Uli Kintar sebut tentang sumbangan JLC tadi yang bermat, selain daripada menyumbang secara terus kepada kerajaan negeri, JLC juga memberi sumbangan dalam bentuk CSR yang lain, termasuk sumbangan banjir, back to school dan sebagainya. Uh, yang amat tentang Selising Selising punya allowance tu macam mana? Boleh dipertimbangkan? Bukan allowance selising tak. tak Bila saya katakan tadi kita akan Mengadakan bengkel semula Untuk memper memperhalusi Tentang struktur bagi JPKK ini Ia akan terlibat sama Ialah berkaitan dengan Dengan allowance okay. yang kurang tu YB turun tambah je lah. Okey. Yang berhormat tebing tinggi mengutarakan isu banjir berpunca daripada perubahan iklim yang merupakan satu isu yang perlu diberi perhatian oleh kerajaan negeri. Untuk makluman yang berhormat, antara langkah-langkah yang telah diambil bagi mengatasi isu ini adalah menjalankan kerja-kerja selenggaraan saliran dan sungai, kolam takungan air, kolam takungan banjir, menjalankan kajian dan projek tebatan banjir di kawasan yang berisiko serta kerap mengalami banjir. Selain itu, kerajaan negeri melalui pihak berkuasa tempatan telah melaksanakan pelbagai inisiatif bagi mengatasi isu ini. Antaranya, pertama, pemantauan bagi kawasan-kawasan yang berisiko banjir. Kedua, melaksanakan kerja-kerja penaik tarafan sistem taliran. Ketiga, kerja-kerja penyelenggaraan berkala dilaksanakan secara rutin dan mengikut jadual. Keempat, menyediakan kemudahan bantuan peralatan dan kaki tangan bagi membantu mangsa-mangsa banjir. Dan yang kelima, memperkemas koordinasi antara jabatan-jabatan berkaitan dengan memanfaatkan jawatan kuasa tindakan bencana daerah. Pembangunan yang diluluskan di peringkat PBT adalah berdasarkan Manual Saliran Mesra Alam atau MSMA di mana pengambilan keamatan hujan sehingga 100 tahun average recurrence interval ARI dan segala keperluan post development berbanding dengan pre development dititik beratkan bagi memastikan bencana banjir tidak terjadi. Yang Berhormat Tebing Tinggi mengutarakan keperluan untuk mewujudkan satu pangkalan data asas bagi mengintegrasi perkongsian data antara jabatan dan agensi. Untuk makluman yang berhormat, kerajaan negeri sedang membangunkan inisiatif data raya, Big Data, yang dinamakan Nexus Perak. Projek ini akan memacu agenda pembangunan negeri secara holistik melalui penggunaan <coughs> yang holistik. Projek ini akan diterajui oleh Institut Darul Dirwan IDR dengan kerjasama Universiti Teknologi Petronas UTP bagi mewujudkan pusat jaringan strategik antara data custodian yang membolehkan integrasi data yang relevan dapat dihasilkan antara jabatan dan agensi. Fungsi utama Nexus Perak adalah untuk menjalankan data mining dan data analitik dimulakan dengan penyediaan tier 1 second tier 1 sekokah. Bagi peringkat awal sebanyak 4 indikator akan dibangunkan merangkumi data pendapatan, data pelaburan, data peluang pekerjaan dan data kemiskinan. Yang Berhormat Kamunting mencadangkan penyaluran peruntukan bagi pengurusan sisa pepejal di kawasan kampung. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, Kerajaan Negeri mengalu-alukan cadangan bagi penambahbaikan elemen pengurusan sisa pepejal di kampung-kampung. Perkara ini sekaligus dapat meningkatkan taraf kebersihan dan kesihatan penduduk. Sebagaimana yang Berhormat sedia maklum, pihak berkuasa tempatan hanya menguruskan pengurusan sisa pepejal melibatkan kawasan di bawah pentadbiran PBT. Kerajaan negeri bersetuju bahawa pengurusan sisa pepejah ini tidak hanya tertumpu kepada kawasan bandar sahaja, tetapi juga perlu diberi perhatian di kawasan luar bandar. Sehubungan itu, cadangan untuk memperluaskan kawasan takbir urus sisa pepejah di luar PBT akan diteliti bersama antara PBT dan pejabat daerah dan tanah. Antara fokus kerajaan negeri dalam pertimbangan perkara ini ialah pertama, berkenaan dengan laluan masuk lori sampah. Kedua, penyediaan tapak pembuangan sampah atau rumah sampah dan penyediaan tong sampah di lokasi yang sesuai. Yang ketiga, cas perkhidmatan yang akan dikenakan. Bagi tujuan pelaksanaan cadangan ini, kerajaan negeri telah memperuntukkan sebanyak dua juta ringgit pada tahun 2021 sebagai langkah permulaan untuk memperhalusi kaedah dan mekanisme terbaik dalam menguruskan sisa pepejal di kawasan kampung yang telah dikenal pasti Yang Berhormat Haji Serong, mencadangkan agar pangkalan data masyarakat uh, di negeri sini sini jalung jalung ha, terima kasih uh, berkenaan dengan pelupusan sampah yang bermohmat uh, saya mohon cadangkan sebenarnya untuk satu uh, kita nak lihat semula charge yang dikenakan kepada tempat tapak-tapak pelupusan sampah Uh, salah satu sebabnya ialah masalah yang kita hadapi sekarang ialah orang kampung atau orang bandar atau siapa-siapa pun Mereka suka buang sampah merata Salah satu sebab adalah terutamanya kontraktor-kontraktor tak kira swasta atau kerajaan Apabila mereka ketapak pelupusan sampah mereka dikenakan charge Jadi apa yang berlaku mereka akan buang, mereka akan buang sampah di lorong-lorong belakang, di kebun dan sebagainya Jadi saya harap buat kajian semula seboleh-bolehnya kalau nak bagi free lagi baik Uh, supaya kita galakkan supaya mereka buang sana. Sebab kalau kita bayangkan kalau mereka buang kat kampung atau mereka buang kat bandar, kat taman perumahan, lepas tu PBT pula kena cari orang pergi buang dan bersihkan semula, sebenarnya kos itu mungkin sama atau lebih daripada kita nak bagi free kepada orang yang sanggup angkat sampah mereka buang kat tapak perusahaan sampah. Jadi saya mohon uh, yang amat berhormat uh, pandang semula lah. Terima kasih. Yang amat berhormat. Uh, saya, saya terlepas tadi banjir sebab yang amat berhormat, laju sikit tadi saya tak, saya tak, tak dapat nak stop yang amat berhormat isu banjir. Saya nak minta tolong yang amat berhormat, uh, kawasan saya terkena banjir beberapa kali dan terutamanya di Taman Muhibah, terdapat uh, 38 rumah kaum India dan uh, uh, 50 lebih lah, kaum kaum Melayu lebih kurang 70 lebih so peratan dia rosak banyak 3 uh, kali kena banjir, banjir kilat itu so, tak ada dalam rekod. Tak boleh nak bantu mereka. Saya hanya beli mesin pam air untuk dia pam air saja. Nak bagi semua, tak mampu Yang Mat Berhormat. Kalau Yang Mat Berhormat boleh pertimbangkan untuk membagi ehok, one ehok bantuan, saya amat berterima kasih dan kepada Yang Mat. Terima kasih. Saya yang Berhormat. Berhormat. Boleh minta sikit. Itu yang dibangkitkan oleh saudara dari Changkat Jong saya sokong dengan sepenuhnya. Memang ya. perlu bantuan segera dihulurkan. Terima kasih. Uh, saya saya ingin sambung sikit isu banjir saya ingat sudah terlepaslah <laughs> uh, ada uh, kawasan saya ada berapa kawasan uh, ya banjilah uh, namun saya tak ingin bagikan satu demi satu saya akan panjang sugat tetapi ada satu kawasan banjir yang agak uh, teguk uh, ia itu akan uh, membawa persepsi yang tidak baik kepada negeri kita iaitu kawasan uh, jalan utama uh, dari uh, kawasan simpang pulai ke Cameron Highland di mana kawasan perindustrian a, keramat pulai Tempat itu a, selalu a, ada banjir kilat a, Memang a, JKR telah pun hantar pegawai untuk meninjau kawasan itu a, Namun peruntukan a, tidak mencukupi untuk mengatasi masalah itu Saya mohon Jambat Berhormat Menteri Besar boleh melihatkan perkara ini dan menyalurkan peruntukan yang secukupnya untuk mengatasi masalah ini sebab ini akan membawa persepsi yang tidak baik terhadap negeri Perak sebab ia adalah merupakan jalan masuk dari kawasan negeri Perak ke Cameron Highland turun dan naik. Terima kasih. Terima kasih. Sikit. Terima kasih. Terima panjang. Terima panjang Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima merujuk kepada kejadian banjir yang baru-baru ini iaitu di uh, kawasan sepanjang iaitu di uh, Batu 15 dan Kayan. ya. Um, sebelum itu ingin dicadangkan bahawa uh, untuk mengatasi masalah banjir yang mana pihak PBT ya uh, perlulah membuat satu perancangan awal ataupun blueprint apabila uh, Perumahan baru akan dibina Jadi Apa yang dilihat ataupun yang baru ini Saya merujuk kepada Ke bandar baru Setiawan Bandar baru Setiawan Yang mana 10,000 unit rumah Akan dibina di kawasan tersebut Dan Yang telah siap 4,000 Jadi ada baki 6,000 Dan kejadian banjir baru ini adalah di antara berpunca daripada uh, banjir daripada kawasan tersebut, air daripada kawasan tersebut uh, pergi ke Batu 15 uh, ataupun kawasan Lekir sedikit. Jadi apa yang saya katakan tadi ialah uh, blueprint untuk pembangunan uh, perumahan yang begitu besar perlu disediakan awal uh, dengan sistem peparitan dan sebagainya. Jadi yang kedua, um, kejadian banjir di Batu 15 juga adalah dia, antaranya berpunca daripada air daripada kawasan tersebut dan kawasan lain-lain tersekat untuk ke sungai. Uh, dalam, uh, disebabkan oleh pembinaan WCE itu, terdapat beberapa kawasan saliran ataupun pembentung untuk ke sungai ataupun ke, kawasan, dialirkan ke uh, muara tersekat oleh kalbut uh, yang tidak dipasang habis. Jadi sepatutnya banjir itu uh, mengambil masa yang tidak begitu lama. Mungkin seminggu atau beberapa hari tetapi hampir tiga minggu digenangi air. Jadi apa yang uh, mengherusingkan ataupun uh, tidak menyenangkan penduduk di kawasan tersebut. Uh, 30 kampung, 30 rumah yang tersibat di Batu 15 dan uh, lebih kurang 12 keluarga di Kayan contohnya. Uh, saya fokus di Batu 15 tu uh, adalah uh, mereka kata pada saya uh, bukan uh, bukankah punca banjir itu adalah uh, seperti yang dulu-dulu uh, yang mana tidak mengambil masa yang lama dan itu adalah disebabkan oleh keadaan hujan. Tetapi ini adalah blocking daripada air itu. Dan mereka meratakan uh, semoga sedikit pampasan boleh diberi kerana not their fault lah, bukan kesalahan mereka. Jadi itu saya Terima kasih. Ya, Mak Muhammad. Uh, isu banjir ini adalah satu isu yang dekat. Ya? Boleh kita bagi penjelahan lagi atau awak nak jawab dulu? Terima kasih. Uh, Tuan Speaker dan juga uh, yang Abang, berlaluan kepada Manjoy. Manjoy ini sejarah manja dengan, dengan banjir memang tidak memang tidak boleh dipisahkan. Kalau dahulu kita lihat uh, banjir ini hanya berlaku di manja proper, kampung manja tradisi. Tapi sekarang ini dah merebak ke kawasan perumahan dalam Dua Manjui. Ada beberapa langkah yang telah pun diambil oleh kerajaan termasuk menjaga rumah PAM. Tetapi maintenannya amat mendukung ceritakan ada setengah tu tidak berfungsi, ada setengah tu alat jenteranya kena curi. Jadi mungkin aspek-aspek keselamatan -aspek untuk memastikan bahawa rumah-rumah pam ini uh, dia punya apa ni tidak dicuri dan juga berfungsi dengan baik kena lihat balik semula lah selain daripada masalah pertukaran. Terima kasih. Uh, Jalung, terima eh? kasih Ahmad Muhammad. Nak bangkitkan selagi satu isu mengenai banjir. Um, jadi saya nak menarik perhatian yang amat berhormat kepada kawasan uh, Jalong, Sungai Siput um, Di mana projek MASMA Projek MASMA saya rasa ini berlainan dengan masalah-masalah banjir yang lain yang disebutkan hari ini Sebab untuk projek MASMA ini peruntukan dah disediakan untuk tahun 2020 Dan saya dimaklumkan peruntukan itu masih disimpan oleh JPS uh, Cuma masalahnya uh, pelaksanaan agak mengambil masa Walaupun um, JPS dan pejabat daerah telah memberi kerjasama yang baik Tetapi mungkin cuma kita kata nak sesuaikan diri dengan norma baru Dalam pandemik dan juga politik baru dan sebagainya Jadi uh, telah membuatkan kerja itu mungkin saya rasa agak tersangkut sikit Jadi saya harap yang berhormat mengambil perhatian terhadap projek MASMA ini Terima kasih Yang sebagai, berhormat Sebagai tambahan saya ingat masalah banjir ini bukan perkara baru. Dia melibatkan daripada dulu sehinggalah sekarang. Dia akan terus berlaku selagi ada hujan yang turun. Melainkan kalau tak ada hujan memang banjir tak akan berlaku. Ia salah satu punca utama yang kita ketahui adalah disebabkan oleh perubahan cuaca yang sangat berlainan dengan dulu. Saya ambil contoh di kawasan saya tadi Bansi Panjang sebut kawasan-kawasan yang berada di kawasan pantai sebagai contoh. Mau tidak mau apabila berlaku hujan turun, air pasang penuh, air tidak boleh pergi ke mana termasuk Pulau Pangkor, pulau yang sepatutnya tidak ada pulau tidak boleh berlaku banjir. Tapi rumah saya, rumah mak saya setiap tahun 3-4 kali mak saya terpaksa berhadapan dengan banjir kerana air pasang penuh, hujan lebat, air tidak boleh aa, boleh bergerak. Pantai Remis. Salah satu daripada kawasan, tanyalah uh, wakil bandar mes kita. Jadi saya fikir salah satu masalah ini yang boleh kita tengok sama-sama ialah supaya uh, kerjasama di kalangan jabatan. Pengalaman kita dulu, kita lihat bagaimana kita mengendalikan. Ada kalanya kita berhadapan dengan masalah dari segi uh, peranan dan tanggungjawab jawatan jabatan-jabatan uh, uh, seperti JKR dan juga JPS. Uh, saya harap supaya uh, kita dapat uh, semalam kita mengumumkan cadangan MP3 MP3 apa mp MP3 ya cuma maksudnya sejabatan-jabatan uh, yang yang terlibat di dalamnya dapat duduk bersama-sama uh, untuk uh, segera menyelesaikan masalah tersebut. Saya ambil contoh. Saya pernah pergi ke kawasan di Bagan Serai. Uh, di tepi jalan raya utama di sini ada Uh, parit uh, di, untuk, untuk define Tanggungjawab siapa itu Jadi masalah Jadi akhirnya masing-masing uh, Kata ini bukan saya bos Adilita, Bukan tanggungjawab saya Ini bukan saya jabatan Saya ingat itu adalah pengalaman-pengalaman yang perlu kita uh, Kita tangani bersama-sama Harap yang amat berhormat Saya ingat Pak uh, Pantaramis bersetujuan saya uh, Kawasan dia pun menghadapi Masalah yang sama so, nak, nak define kawasan siapa ya termasuklah kalau di majlis pun salah, salah satu masalah sehingga sepas ini kita ambil satu uh, pengajaran pengalaman kita ini untuk kita selesaikan masalah-masalah banjir di kawasan-kawasan kita kawasan perumahan salah satu daripada masalah yang kita hadapi juga untuk kita selesaikan Yang Mak Muhammad saya sambung Datuk betul ya, saya Muhammad, ada fikir... ada permohonan daripada ini nak nak benarkan atau saya rasa kita benarkan yang Mak Muhammad jawab dulu penggulungan itu sekarang penggulungan dulu jawab terima, ter kasih sebab saya tengok kan? uh, saya faham semua semua Ali Muhammad berhadapan dengan situasi dan masalah yang sama berkaitan dengan banjir. Jadi saya simpulkan semua perbincangan yang dibangkitkan oleh Ali Ali yang Muhammad berkaitan banjir tadi dua. Satu ialah cadangan supaya kerajaan memberi sagu hati ganti rugi kepada mangsa yang kedua ialah cadangan supaya dicari jalan penyelesaian kepada masalah banjir. Baik, yang pertama tentang cadangan ganti rugi ini yang berhormat daripada cakap Jong disokong oleh uh, Aulong tadi. Yang ini dia akan melibatkan peruntukan wang yang sangat besar. Tadi yang berhormat cakap perkara yang berkaitan dengan kawasan banjir di Aulong, di Teruk Intan, di Cakap Jong tapi seluruh kita ada 12 daerah dalam negeri Perak ini banjir keseluruhan negeri. Jadi kalau kita mula membayar sagu hati kepada satu kawasan to be fair to others kita kena membayar. Jadi saya fikir yang itu saya untuk peringkat ini saya tak mampu untuk menjawab yes or no kerana ia bergantung kepada kemampuan kewangan negeri. Yang kedua berkaitan dengan beberapa cadangan tadi tentang penyelesaian secara total kepada masalah banjir dan dia berlaku secara berterusan. Lain tempat, lain punca banjir, lain cara dan kaedah untuk mengatasinya. Saya bersetuju supaya sebuah jawatan kuasa task force khas untuk kita lihat perkara ini secara keseluruhan dan DO-DO, uh, pegawai-pegawai daerah adalah pengurusi jawatan kuasa bencana banjir daerah bolehlah mengadakan mesyuarat untuk mengkaji bagi tiap-tiap kawasan berbeza punca dan saya setuju yang bapak Pangko sebut tadi dia kena ada koordinasi di antara jabatan-jabatan yang berkaitan. Saya fikir yang lain pun akan bangkit soal yang sama lah. Okey, boleh uh, saya teruskan ya? Uh, yang bapak, ha? miss besar. Uh, carangan sikit saja. Uh, tadi kita uh, lebih kepada uh, berbicara tentang isu banjir uh, dari segi prasarana dan pembangunan peruntukan yang diperlukan. Uh, namun mungkin ada satu expect yang uh, pihak Kerajaan Negeri boleh pertimbangkan adalah jika ada kawasan-kawasan hitam yang sukar dielakkan daripada berlakunya banjir contohnya di sepanjang Sungai Perak, kawasan Kuala Kangsa dan sebagainya, pari Perak Tengah dan sebagainya. So, adakah kerajaan negeri boleh pertimbangkan supaya boleh berhubung ataupun deal dengan syarikat insurans tempat-tempat gelap ini, hitam ini boleh diinsuranskan supaya Uh, mereka boleh dijaminkan jika uh, berlakunya sebarang uh, bencana. Saya faham uh, insurans dia perlukan uh, uh, apa tu nomini uh, nama yang spesifik. Tapi jika ada kawasan yang high risk, yang kawasan black spot, kita boleh kena pastikan tempat itu dan isi rumah itu uh, itu boleh uh, meringankan beban uh, kerajaan negeri kena bayar pampasan, kena bayar one off bantuan kepada mereka. Terima kasih. Itu satu cadangan. Ya, yang Muhammad, boleh kita kepayang duk bangun banyak kali dia tu dia minta dah minta jalan juga. Boleh bagi <laughs> kepayang. Terima kasih uh, Tuan Yang Dipertua. Uh, yang pertama saya nak ucapkan tanya kepada uh, Kota Tampan kerana dilantik uh, Menteri Besar baru. Uh, mengenai isu banjir, uh, seperti yang disebut YB Pangko banjir akan terus berlaku. Uh, kita boleh mengkaji punca-punca banjir, tapi masalah bila banjir uh, khususnya uh, banjir kilat berlaku. Masalah adalah mangsa-mangsa. Seperti yang uh, apa yang sudah berlaku hujung bulan lalu 29 hari bulan di tepi Taman Hoan dan Sansuria. Sudah puluh-puluh tahun Tak pernah ada banjir Tapi selepas banjir berlaku Mangsa-mangsa Tak -mangsa dapat bantuan Hari itu, malam itu Saya Dan wakil Wakil rakyat lain terpaksa Beli Makanan Beri Beri itu Katil Dan blanket Uh, walaupun polis-polis uh, jumpa, telefon JKM. Tapi malam itu tak ada orang jawab. Tak ada orang jawab telefon kecemasan. Ini pusat bandar raya Ipoh, Taman uh, Hoan. Kurang daripada satu KM dari uh, SUK. Mangsa-mangsa uh, uh, hampir 70 orang terpaksa pergi satu dewan kerja yang tak terdantas lelaki, perempuan, orang tua uh, dan kanak-kanak terpaksa ha, huh, pergi satu dewan kecil dan tak ada tandas langsung. Tak ada privacy. Saya haraplah, uh, saya faham. Eh, banjir adalah masalah teruk. Tapi bila banjir berlaku, mangsa-mangsa yang kita mesti jaga. Um, mesti ada satu hot night yang ada orang jawab telefon. Tak <laughs> ada orang respon pula. Okay, Mana habis. boleh? di pusat bandar raya Ipoh. Saya, saya, saya harap uh, Menteri Besar baru boleh uh, tupukan tumpukan satu uh, uh apalah uh, persatuan atau apa uh, pejabat untuk uh, mengenai uh, isu ini. Terima kasih. Terima kasih. Okay. Silakan, aduan, ibu. aduan dan cadangan daripada Kepayang tu kita ambil kira. Terima kasih. Cadangan daripada Simpan Pulai tadi satu cadangan yang boleh kita ketengahkan dan jika bersesuaian boleh kita laksanakan. Baik, yang berhormat Tia tadi mencadangkan agar pengkalan data masyarakat di negeri Perak yang kehilangan pekerjaan diwujudkan sebagai rujukan kepada kerajaan persekutuan dan agensi-agensi berkaitan bagi tindakan bantuan penempatan pekerjaan. Untuk makluman yang berhormat, kerajaan negeri menerusi PASAK sedang membangunkan platform pekerjaan atas talian iaitu Talent Perak. Platform ini berperanan bukan sahaja menjadi platform kepada tawaran peluang pekerjaan tetapi juga sebagai pusat pengumpulan maklumat centralized data kepada mereka yang kehilangan pekerjaan, penganggur, lepasan mahasiswa dan lepasan SPM. Melalui platform ini, peluang pekerjaan yang ditawarkan oleh syarikat akan dikategorikan mengikut demografi daerah, industri, pengajian dan peringkat jawatan tinggi bagi memudahkan pencarian kerja memilih pekerjaan yang bersesuaian dengan sasaran 150 syarikat berdaftar melibatkan 500 peluang pekerjaan. Di samping itu, PASAK juga mengadakan kerjasama yang erat dengan pihak Maida, Invest Perak, NCIA dan beberapa agensi serta Jabatan Kerajaan Negeri dan Persekutuan yang berkaitan bagi menyelaras data pekerja yang terkesan akibat COVID-19 dari masa ke semasa supaya tidak berlaku pertindihan data bagi inisiatif yang ditawarkan serta mereka dapat dibantu secara menyeluruh di peringkat persekutuan pula. Pengkalan data yang dicadangkan oleh Yang Berhormat telah pun diwujudkan oleh Jabatan Tenaga Kerja Semenanjung Malaysia sejajar dengan peruntukan seksyen 63 Akta Kerja 1955. Maklumat ini direkodkan dan dimasukkan ke dalam pengkalan data untuk kegunaan pemegang taruh Kementerian Sumber Manusia dan pihak-pihak yang berkaitan. Yang Bapak Hulu Kinta, memohon kerajaan... Ya, Pak. Mohon jelas sikit Yang Bapak Muhammad, berkenaan dengan dasar pekerjaan untuk menyelesaikan masalah pengangguran dan juga underemployment di kalangan belia... Uh, saya menyambut baik uh, segala yang sedang diusahakan khususnya uh, talent perak atau wadah talent perak yang sebenarnya telah dimulakan semenjak uh, zaman kami uh, tetapi saya ingin mencadangkan uh, di peringkat negeri pula kita perlu mencerminkan uh, apa yang telah di, diumumkan oleh kerajaan persekutuan berkenaan dengan majlis pekerjaan uh, sedangkan sekiranya ada sebuah majlis pekerjaan di peringkat persekutuan ia hanya boleh Uh, gubal dan juga berbincang secara sangat makro di peringkat negeri pula, Perak ni lain daripada negeri lain uh, Melaka pula lain, Selangor pula lain, jadi saya nak mencadangkan supaya di peringkat negeri kita uh, membuka lembaran yang istimewa dan khusus di mana kita wujudkan satu majlis pekerjaan negeri Perak yang sekiranya diwujudkan kita memberi fokus kepada golongan belia. Sekian terima kasih Terima kasih pandangan yang bernas itu Yang Muhammad. Yang wak Ulu Kinta memohon kerajaan negeri memberi perhatian dan keutamaan kepada isu pemuliharaan sungai terutamanya di Sungai Ulu Cemo dan Sungai Kinta yang terlibat dengan masalah banjir. Memandangkan seringkali pembaikan dinyatakan tidak dapat dilaksanakan akibat masalah pengurangan masalah kekurangan atau ketiadaan peruntukan bagi tujuan itu. Untuk makluman Ali Yang Berhormat, Jabatan Pengairan dan Saliran Negeri Perak telah mengenal pasti sungai-sungai yang memerlukan pemuliharaan sungai dan pembaikan tebing termasuk Sungai Cemo dan Sungai Kuang. JPS merancang untuk menjalankan beberapa kerja naik taraf dan penyelenggaraan jangka pendek dan jangka panjang. Antara aktiviti yang dirancang termasuk meninggikan ban dan pembaikan tebing di kawasan yang rendah, mengorek dan mendalamkan sungai Manakala untuk jangka masa panjang, aktiviti yang berkaitan adalah seperti mendalamkan sungai-sungai utama seperti Sungai Kinta dalam projek rancangan tebatan banjir Kinta Fasa 2. Yang Bermat Selim memohon kerajaan negeri untuk meneliti semula polisi penggunaan tabung bencana daerah kerana buat masa ini bantuan tersebut hanya boleh diberi sekali jika penduduk dipindahkan ke pusat penempatan sementara untuk makluman Ali Yang Berhormat, pada masa ini bantuan sebanyak RM300 diberikan kepada setiap keluarga yang berpindah ke pusat pemindahan bencana. Bagi keluarga yang tidak berpindah atau berpindah ke lokasi, selain daripada pusat pemindahan bencana, mereka juga layak menerima bantuan pada kadar RM300 dengan syarat ketua keluarga perlu didaftarkan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat setelah mendapat pengesahan daripada penghulu mukim dan kelulusan daripada pengurusi jawatan kuasa pengurusan dan bantuan bencana daerah ataupun jawatan kuasa pengurusan dan bantuan bencana negeri. Pejabat daerah dan tanah akan menyalurkan sumbangan kepada setiap keluarga sekali sahaja sepanjang tempoh bencana. Walau bagaimanapun cadangan penambahbaikan polisi penggunaan tabung bencana dan bantuan sosial negeri Perak ini akan diteliti bagi membolehkan sumbangan bantuan diberikan lebih daripada sekali sepanjang tempoh bencana. Yang berhormat tebing tinggi telah mengutarakan permasalahan akses laluan bagi mendapatkan kemudahan kesihatan dan mohon peruntukan atau bantuan kemudahan kesihatan yang disalurkan disediakan kepada golongan yang memerlukan. terima kasih kepada Kota Tampan. Terima kasih, uh, Tuan Speaker. Tadi Kota Tampan menyatakan bahawa bila bencana ini berlaku, maka mangsa biasanya pergi mohon daripada JKM, daripada pejabat daerah, sebagainya. Kami sebagai adun, wakil rakyat ni, kadang-kadang didatangi oleh mangsa, kadang-kadang rumah terbakar, banjir, puting beliung, atap kena terbang. Ketika itu, kita nak mohon daripada tabung bencana yang disediakan jabat tanah pun bermasalah. Mangsa pergi jumpa penghulu, penghulu kata jumpa wakil rakyat. Mangsa pergi ke Baitul Mal minta diselesaikan masalah nak, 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 repair, nak perbaiki atap tu tidak ada peruntukan. Saya nak mencadangkan bagi menyelesaikan masalah mangsa yang berhadapan dengan suasana semikian. Rumah mereka masuk air, atap terbang dan sebagainya. Maka dicadangkan supaya wakil rakyat ini diberikan sedikit peruntukan yang agak wajar melalui pusat khidmat masing-masing. Supaya adun-adun itu boleh bertindak secepat mungkin pada hari itu, pada senja itu, pada malam itu juga. Tanpa dia belengah untuk menyelesaikan masalah itu. Kadang-kadang rumah ni ditimpa pokok bila hangi angin ni Nak menyelesaikan masalah itu, nak panggil kadang-kadang MBI, nak panggil jekat. Bermasalah pada petang, pada malam itu. Jadi saya cadangkan kalau ada peruntukan yang agak setimpal kepada wakil rakyat melalui akaun pusat khidmat. Jadi ini perkara yang saya, saya, saya cadangkan. Terima kasih. Yang berhormat. Terima kasih. Eh, Yang berhormat. Uh, uh, Sungguh rapat. Ya. Yang berhormat. Apabila saya umumkan bahawa adun-adun akan dapat 200 ribu ringgit setahun, dia ada dua bentuk. Satu dalam bentuk pembangunan, satu dalam bentuk outright. Outright itu akan dimasuk terus ke dalam akaun pusat khidmat jadi yang umat boleh menggunakan sebahagian daripada itu untuk tujuan yang disebutkan tadi legally right kena ada akaun dicadangkan apabila peruntukan 200 ribu tu kalau boleh di OG kan semua tanpa melalui P02 sebab kalau kita melalui P02 syarat-syarat tu tak boleh nak diselesaikan pada senja malam itu juga jadi saya mencadangkan supaya kalau diperuntukkan oleh kerajaan, syukur Alhamdulillah 200 ribu itu, keseluruhannya dia OJ kan. Ya, terima kasih. ya, Mama, sebenarnya Pak pernah menjadi menteri besar. itu akan melibatkan teguran daripada audit. Ya, daripada audit. Audit akan menegur kita. Sebab itu kita kena melakukannya secara sebaik mungkin. Jadi sebahagian ada dalam bentuk OJ, sebahagian dalam bentuk peruntukan untuk pembangunan. Yang OJ itu boleh guna ya, Mak. Ya? Baik, uh yang untuk makluman yang berhormat tebing penduduk yang tinggal di kawasan luar bandar sering menghadapi halangan dan kesulitan bagi mendapatkan perkhidmatan kesihatan. Justru dalam memastikan rakyat luar bandar dapat menerima kemudahan perkhidmatan kesihatan yang berkualiti, Kementerian Pembangunan Luar Bandar telah menyediakan peruntukan bagi membina infrastruktur asas antaranya jalan perhubungan desa dan jalan luar bandar secara tidak langsung penduduk luar bandar dapat menerima rawatan segera yang bersesuaian berdasarkan diagnosis yang dikenal pasti. Bagi memastikan penyampaian perkhidmatan kesihatan yang menyeluruh di kawasan pendalaman, Kementerian Kesihatan Malaysia menyediakan perkhidmatan kesihatan pri primer untuk rakyat. Bagi tujuan tersebut, perkhidmatan klinik bergerak disediakan termasuk pasukan doktor udara, Flying Doctor Service. Sebagai satu kemudahan kepada penduduk di kawasan yang sukar dihubungi seperti di kawasan penempatan orang asli. Selanjutnya, mengenai peruntukan atau bantuan kemudahan kesihatan, kerajaan negeri telah melaksanakan program Perak Prihatin sejak tahun 2019 yang meliputi dua jenis bantuan iaitu kad makanan dan kad kesihatan. Pada tahun 2020 dan 2021 sebanyak 25.2 juta ringgit telah disediakan untuk 20000 orang penerima. Jumlah ini adalah tambahan kepada peruntukan pada tahun 2019 iaitu berjumlah 22 juta bagi 17000 orang penerima. Bantuan sebanyak 300 ringgit setahun bagi setiap penerima merupakan bantuan khusus untuk rawatan kesihatan di klinik-klinik panel yang berdaftar. Selain itu, Jabatan Kebajikan Masyarakat pula menyediakan perkhidmatan bantuan kebajikan melalui skim bantuan keuangan kepada kumpulan sasar yang memerlukan bantuan untuk kelangsungan hidup. Pada tahun 2020, sebanyak 160.34 juta ringgit dibelanjakan, merangkumi 42,911 orang penerima manfaat, meliputi 34,847 orang penerima bantuan persekutuan dan 8,064 orang penerima bantuan negeri. Yang berhormat kemunting mencadangkan penambahbaikan pelaksanaan program Perak Prihatin mengenai kadar bantuan, cadangan pasar raya panel, mekanisme permohonan dan pengurusan kad. Untuk makluman yang berhormat, Kerajaan Negeri meletakkan komitmen yang tinggi dalam memastikan kebajikan dan kesejahteraan rakyat sentiasa meningkat dan bertambah baik. Sudah pasti agenda untuk membangunkan masyarakat ditekankan sebagai salah satu wawasan dalam jentera pentadbiran negeri pelaksanaan program perak prihatin bertujuan untuk membantu meringankan beban penerima sekiranya memerlukan rawatan di klinik kesihatan swasta sebanyak RM300 setahun manakala diperuntukkan sebanyak RM80 secara bulanan untuk mendapatkan barangan keperluan harian di kedai atau pasar raya panel yang demikian, Kerajaan Negeri menerusi pembentangan belajar 2021 telah mengumumkan sebanyak 25.2 25. juta ringgit peruntukan untuk pelaksanaan program pada tahun 2021. Kerajaan Negeri mengalu-alukan cadangan penambahbaikan agar pelaksanaan program ini dapat dimantapkan supaya rakyat benar-benar layak dapat menikmati manfaat program ini. Justru, Makan cadangan cuman. daripada Yang Berhormat mengenai kadar bantuan cadangan pasaraya panel, mekanisme permohonan dan pengurusan kad akan diperhalusi dan dimuktamadkan oleh kerajaan negeri sekiranya perkara tersebut adalah relevan untuk dilaksanakan. Mohon celak. Terima kasih, uh, Yang Mek Berhormat. Uh, Berkaitan dengan golongan uh, yang akan uh, layak untuk menerima uh, bantuan kapal ini, mungkin kita boleh uh, semak semula adakah uh, cara yang kita bagi sebelum ini masih sesuai. kerana sekarang kita semua uh, mengalami um, pandemik COVID-19. Uh, jadi mungkin pada masa tu mungkin tidak sesuai untuk masa sekarang. Mungkin kita boleh cadang untuk semak semula kerana bagi uh, pihak persekutuan bajet mereka untuk JKM telah uh, meningkatkan bagi bantuan setiap tahun uh, setiap bulan. Mungkin kita boleh uh, bagi bantuan am yang sekarang yang kita bagi mungkin boleh kita keluarkan. Untuk bagi uh, lagi ramai Rakyat boleh uh, Dapat bantuan kapil hati ini Terima kasih Terima kasih Yang Umat Pantai Remis Seperti Yang Kuning Terima kasih Yang Umat mana tadi Pantai Remis Saya setuju dengan kata Pantai Remis Pertama saya melihat kad hati dengan penuntukan 25.2 juta ini Rasanya untuk Satu perak tak memadai. Saya lihat pada tahun lepas kat perhatian, kad perhatian kawasan Dun Air Kuning, akhir 2020, hanya mendapat 72 perserta sahaja. Saya dipahamkan perserta-perserta lain dapat melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat dan sebagainya. So dalam soal ini secara pendekatan untuk memilih bukan sahaja bergantung kepada tata cara yang ditentukan pada tahun-tahun lepas. Kita nak supaya wakil-wakil rakyat juga memperanan untuk mencadangkan nama-nama mereka untuk disenaraikan sebagai penerima kad kebajikan. So, orang banyak bertanya, seorang penerima jabat, bantuan jabatan kebajikan masyarakat juga pun dapat. Penerima bantuan bantuan kerajaan dapat. Asyik-asyik orang kata, orang yang sama juga dapat. Orang macam kami tak dapat. Ini soalan soalan, -soalan perlu kita atasi supaya semua merasa dalam keadaan COVID ini. Sekian terima kasih. Terima Kedua-dua Ali Muhammad telah memberi cadangan yang baik untuk kita perhalusi semula tentang jumlah dan kaedah. Kerajaan negeri sedar bahawa jumlah penerima yang berpotensi untuk menerima manfaat program ini adalah jauh lebih besar. Oleh yang demikian, kerajaan negeri akan berusaha untuk meningkatkan pendapatan dan hasil negeri supaya dapat terus membela nasib lebih ramai rakyat yang memerlukan. Yang berhormat pasti pinggi. Mencadangkan supaya peruntukan hal ehwal Islam dan bukan Islam ditingkatkan agar aspek kerohanian terjaga dan mengurangkan masalah kesihatan mental di kalangan masyarakat. Untuk maklumat yang berhormat, dalam bajet 2021, kerajaan negeri telah memperuntukkan sebanyak 10 juta ringgit bagi program hal ehwal Islam, hal ehwal Islam dan juga 10 juta ringgit program hal ehwal bukan Islam, HEBI. Bermula tahun hadapan, kerajaan negeri akan menambah baik pelaksanaan program-program ini bagi membolehkan peruntukan tersebut turut dibelanjakan bagi tujuan pembangunan rumah ibadat dan program-program kerohanian. Cadangan bagi meningkatkan peruntukan ini akan dipertimbangkan mengikut keperluan. Yang buat pasir pinji juga dan kemudian yang buat pasir pinji, kemunting dan manjui turut menyentuh berkaitan peruntukan RM200,000 kepada ahli daun undangan negeri dan mencadangkan peruntukan pusat khidmat adun dinaikkan daripada RM5,000 kepada RM10,000 sebulan. Untuk makluman yang berhormat, bagi menterjemahkan titah hasrat penduka Sri Setuanku, Kerajaan Negeri telah memutuskan untuk menambah baik ke semua peruntukan ini dalam Belanjawan 2021 meliputi semua 59 adun seperti mana yang saya umumkan iaitu RM200,000 bagi pelaksanaan pelbagai projek dan program pembangunan dan RM5,000 sebulan untuk pusat untuk pengurusan pusat khidmat. Saya memahami uh, rintihan dan juga cadangan yang dikemukakan tetapi buat sementara ini kita tidak dapat menunaikan permintaan tersebut kerana kita juga harus memberi perhatian kepada peruntukan yang lebih besar untuk menangani masalah COVID yang masih menghantui kita. Jadi untuk tahun-tahun ke depan kita akan cuba lihat jika peruntukan kita mencukupi, tak apalah insyaAllah kalau benar-benar memerlukan kita akan cuba memperalusi untuk peruntukan-peruntukan bagi tahun-tahun akan datang. Doa lah supaya kita dimurahkan rezeki oleh Allah SWT. Datuk yang dibetul sebagai penutup, Belanjawan ini sangat penting kerana ia merangkumi pelbagai langkah dan inisiatif yang langkah dan inisiatif kerajaan untuk menjana semula ekonomi dan pemulihan kesejahteraan rakyat yang kini sedang diuji dengan hambatan pandemik COVID-19. Saya menekuni perjalanan perbahasan bajet kali ini yang berlangsung dalam keadaan tenang Manakala isu-isu yang dibangkitkan bersifat objektif dan diselitkan dengan idea-idea yang konstruktif. Saya percaya ia adalah manifestasi kepada keinginan setiap daripada kita di dalam Dewan ini untuk melihat belanjawan tahun hadapan memberi jawapan kepada keluh kesah rakyat serta mengembalikan pacuan ekonomi negeri ke landasannya. Besarlah harapan saya agar persefahaman ini akan menjadi titik mula kepada kematangan kita berpolitik kita boleh membuktikan bahawa wakil-wakil rakyat mampu membina batas-batas dalam berpolitik dengan meletakkan kepentingan rakyat merentasi garis panduan kepatian. Saya merasa bertuah kerana berpeluang menyumbang khidmat di era tiga orang Menteri Besar dan berkesempatan untuk bersama-sama merangka dasar dan melaksanakan hala tuju negeri. Sudah tentu pengalaman ini akan saya manfaatkan sebaliknya bagi meneroka pendekatan-pendekatan baru untuk memastikan negeri yang kita cinta ini terus mengecapi kemakmuran manakala rakyat sentiasa mendapat pembelaan yang sewajarnya. Kesempatan ini juga, Datuk Yang Dipertua, saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan penghargaan terima kasih kepada sahabat saya Yang Berhormat Cendriang, Yang Berhormat Datuk Seri Haji Ahmad Faizal Azumu yang juga terlibat secara langsung dalam masa kita membuat persiapan bajet 2021. Percayalah Rakyat akan lebih menyanjung dan menghormati jika kita meletakkan niat yang baik, terbuka, jujur dan ikhlas dalam memperjuangkan nasib mereka. Atas keikiran itu, saya dan seluruh barisan pimpinan kerajaan negeri mendadah tangan memohon restu daripada Allah Subhanahu SWT semoga dipermudahkan segala urusan pelaksanaan Belanjawan Negeri Perak Darul Ridwan 2021 demi kesejahteraan rakyat dan kemakmuran. Datuk Yang Petua Demikianlah ucapan penggulungan saya. Wabillahi taufiq wal Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Amat Berhormat Menteri Besar yang telah menyempurna, menyempurnakan sesi penggulungan perbahasan bagi Belanjawan Negeri Perak tahun 2021. Masalah Al Alih-alih Yang Berhormat, masalahnya sekarang adalah rang undang-undang yang bernama suatu enakmen bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2021 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu telah dibaca bagi kali kedua. Ahli yang berhormat dijemput mengundi. Yang bersetuju sila bersuara setuju. setuju. Dan yang tidak bersetuju sila bersuara tidak. Sebulat suara bersuara bersetuju, maka usul itu dipersetujui. Suatu so enakmen bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2021 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu telah dibaca bagi kali yang kedua. Datuk Encik Betul, saya mohon mengusulkan bahawa rang undang-undang yang bernama suatu enactment bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2021 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu diserahkan kepada jawatan kuasa seisi Dewan untuk menimbang rang undang-undang itu dari fasa ke fasa. Ada sokongan? Datuk yang dipertua Sungai Manik menyokong. Ahli-ahli yang berhormat, Dewan bertukar diri menjadi sebuah jawatan kuasa untuk menimbang rang undang-undang itu dari sefasal ke sefasal. Sekarang saya mempersilakan setiausaha Dewan untuk membaca butir-butir di dalam jadual. Maksud B01. Dewan Negeri Ringgit Malaysia 23 juta 717,800. Maksud B02. Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Negeri ringgit Malaysia satu juta lima ratus lima puluh dua ribu sembilan ratus ringgit. Maksud B03, raja-raja dan orang-orang besar ringgit Malaysia empat juta lima ratus satu ribu lima ratus ringgit. Maksud B04, pejabat menteri besar dan setiausaha kerajaan negeri ringgit Malaysia enam puluh lima juta lima ribu tiga ratus ringgit. Masalahnya bahawa maksud B01 20 ringgit Malaysia 23 juta 717,800 ringgit maksud B02 ringgit Malaysia 1 juta 552,900 ringgit maksud B03 ringgit Malaysia 4 juta 501,500 ringgit maksud B04 65 juta 5,300 ringgit dipertentas menjadi sebahagian daripada jadual dan dibuka untuk perbahasan sekiranya ada dibenarkan seorang pembahas daripada pihak kerajaan dan seorang pembahas daripada pihak pembangkang sekarang saya mengemukakan bahawa maksud B01 ringgit Malaysia 23 juta 717800 ringgit maksud B02 1,552,900 ringgit maksud B03 4,501,500 ringgit maksud B04 65,5300 ringgit dipentahkan menjadi sebahagian daripada jadual ahli Yang Berhormat dijemput mengundi yang bersetuju sila bersuara setuju dan yang tidak bersetuju sila bersuara tidak Sebulat suara bersetuju, maka jadual itu dipersetujui. Dipersilakan sesuatu dewan untuk membaca butir jadual seterusnya. Maksud B05, Pejabat Daerah dan Tanah Batang Padang. Ringgit Malaysia RM7,239,500. Maksud B06, Pejabat Daerah dan Tanah Manjung. Ringgit Malaysia RM8,490,000. Maksud B07 Pejabat Daerah dan Tanah Kilir Perak Ringgit Malaysia 8,535,800 Ringgit Maksud B08 Pejabat Daerah dan Tanah Hulu Perak Ringgit Malaysia 10,672,100 Ringgit Maksud B09 Pejabat Daerah dan Tanah Kinta Ringgit Malaysia 16,036,900 ringgit. Maksud B10, Pejabat Daerah dan Tanah Kerian. Ringgit Malaysia 7,382,400 ringgit. Maksud B11, Pejabat Daerah dan Tanah Kuala Kangsa. Ringgit Malaysia 11,634,200 ringgit. Maksud B12, Pejabat Daerah dan Tanah. Larut matang dan selama ringgit Malaysia 12 juta 422,100 ringgit. Maksud B13, Pejabat Daerah dan Tanah Perak Tengah ringgit Malaysia 11 juta 527,900 ringgit. Maksud B14, Pejabat Daerah dan Tanah Kampal ringgit Malaysia 5 juta 704,800 ringgit. Maksud B15, Pejabat Daerah dan Tanah Mu'alim, Ringgit Malaysia RM4,990,900. Maksud B16, Pejabat Daerah dan Tanah Bagan Ringgit Malaysia RM4,000,000. 78,900 ringgit. Ahli-ahli yang berhormat, masalahnya bahawa maksud B05 RM7 Malaysia RM7,239,500 Maksud B06 RM8,490,000 Maksud B07 RM8,535,800 Maksud B08 RM10,672,100 Maksud B09 RM16,036,900 maksud B10 7 juta ringgit maksud B11 11 juta ringgit maksud B12 12 juta ringgit maksud B13 11 juta ringgit maksud B14 5 juta 704 4,800 ringgit maksud B15 4,990,900 ringgit maksud B16 4,078,900 ringgit diperintah menjadi sebahagian daripada jadual dan dibuka untuk perbahasan sekiranya ada dibenarkan seorang pembahas daripada pihak kerajaan dan seorang seorang pembahas daripada pihak pembangkang Tiada perbahasan sekarang saya mengemukakan bahawa maksud B05 Ringgit Malaysia 7,239,500 Ringgit, maksud B06 8,490,000 Ringgit, maksud B07 8,535,800 Ringgit, maksud B08 10,672,100 Ringgit, maksud B09 16,036,900 Ringgit maksud B10 7 juta maksud B11 11 juta maksud B12 12 juta maksud B13 11 juta maksud B14 5,704,800 ringgit maksud B15 4,990,900 ringgit maksud B16 4,078,900 ringgit diperintahkan menjadi sebahagian daripada jadual ahli yang berhormat dijemput mengundi yang bersuara yang bersetuju sila bersuara setuju dan yang tidak bersetuju sila bersuara tidak sebulat suara bersuara setuju maka jadual itu dipersetujui mempersilakan siasat dewan maksud B17 pejabat pengarah tanah dan galian ringgit malaysia 17 juta ringgit maksud B18 jabatan agama islam perak ringgit malaysia 101 juta ringgit Maksud B19 Jabatan Pendawaan Syariah Negeri Perak Ringgit Malaysia 1,915,700. Maksud B20 Jabatan Mufti Ringgit Malaysia 3,806,600. Maksud B21 Jabatan Kehakiman Syariah Ringgit Malaysia 12,207,500. Maksud B22, pencen siasah dan saraan rahim, ringgit Malaysia RM407,500. Ahli-ahli yang berhormat, masalahnya bahawa maksud B17, ringgit Malaysia RM17,697,000, maksud B18, RM101,622,500, maksud B19 1,915,700 ringgit maksud B20 3,806,600 ringgit maksud B21 12,207,500 ringgit maksud B22 407,500 ringgit diperintah menjadi sebahagian daripada jadual dan dibuka untuk perbahasan Tiada perbahasan sekarang saya mengemukakan bahawa maksud B17 ringgit Malaysia 17,697 ribu ringgit, maksud B18 101,622 ribu lima ringgit, maksud B19 1,915,700 ringgit, maksud B20 3,806,600 ringgit maksud B21 12 juta 207500 ringgit maksud B22 407500 ringgit diperintahkan menjadi sebahagian daripada jadual ahli yang berhormat dijemput mengundi yang bersetuju sila bersuara setuju dan yang tidak bersetuju sila bersuara tidak sebulat suara bersetuju maka jadual itu dipersetujui sesudah dewan Maksud B23 Jabatan Pertanian Ringgit Malaysia 24 juta Ringgit. Maksud B24 Jabatan Pengairan dan Saliran Ringgit Malaysia 97 juta 254,200 Ringgit. Maksud B25 Jabatan Perhutanan Ringgit Malaysia 41 juta Ringgit. Maksud B26, Jabatan Perkhidmatan Veterina, Ringgit Malaysia RM17,474,500. Maksud B27, Jabatan Kerja Raya, Ringgit Malaysia RM79,758,400. Maksud B28, Jabatan Perancangan Bandar dan Desa, Ringgit Malaysia RM7,000,000. 181300 ringgit. Ahli-ahli yang berhormat masalahnya bahawa maksud B23 ringgit Malaysia 24,245,600 ringgit, maksud B24 97,254,200 ringgit, maksud B25 41,613,500 ringgit, maksud B26 17,474,500 ringgit maksud B27 79,758,400 ringgit maksud B28 7,181,300 ringgit diperintah menjadi sebahagian daripada jadual dan dibuka untuk perbahasan. dari perbahasan sekarang saya mengemukakan bahawa maksud B23 20 ringgit Malaysia 24 juta 245,600 ringgit maksud B24 97 juta 254,200 ringgit maksud B25 41 juta 613,500 ringgit maksud B26 17 juta 474,500 ringgit maksud B27 79 juta ringgit maksud B28 7 juta ringgit diperintahkan menjadi sebahagian daripada jadual ahli yang berhormat dijemput mengundi yang bersetuju sila bersuara setuju dan yang tidak bersetuju sila bersuara tidak sebulat suara setuju maka jadual itu dipersetujui Setiausaha dewan Maksud B29 Jabatan Kebajikan Masyarakat Ringgit Malaysia 39,554,100. Maksud B30 Jabatan Mineral dan Geosains Ringgit Malaysia 705,400. Maksud B31 Pejabat Kewangan Negeri Ringgit Malaysia 6,781,400. Maksud B32 pelbagai perkhidmatan am ringgit Malaysia 90 juta 95 juta 285,500 ringgit. Maksud B33 peruntukan kepada kumpulan wang terkanun ringgit Malaysia 402 juta 578,000 ringgit. Ahli-ahli yang berhormat, masalahnya bahawa maksud B29 ringgit Malaysia 39 juta ringgit, maksud B30 705,400 ringgit, maksud B31 6 juta ringgit, maksud B32 95 juta ringgit, maksud B33 RM402,578,000 diperintah menjadi sebahagian daripada jadual dan dibuka untuk perbahasan. Uh, Pak Sibdama. Ya, yeah, uh, terima kasih uh, Yang Keputusan. Uh. Bagi Geoscience, eh, 700 lebih ribu... Pak Sibdama boleh cakap kuat sikit. Kuat sikit, okey. <laughs> terima kasih uh, Yang Keputusan Dewan. Bagi uh, Jabatan Geoscience eh, di mana peruntukan adalah uh, 700 uh, lebih ribu ringgit, memandangkan hasrat negeri Perak dalam belanjawan adalah untuk memperkasakan industri mineral dan pelombongan, Jadi saya bercadang bahawa peruntukan yang lebih atas, di, di, diberikan kepada peruntukan yang lebih diberikan kepada Jabatan Geosains memandangkan hasrat negeri Perak adalah untuk memperkasakan industri pelombongan dan eksplorasi mineral lah. Jadi untuk memperkenal untuk mengenal pasti tapak tapak tap, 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 tap. Uh, dalam masa depan untuk uh, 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 eksplorasi mineral perlulah ada uh, peruntukan yang lebih bagi Jabatan Geosains. Terima kasih. Syamu, ya, Kak Jom. Uh, Rapat. Ah, terima kasih. Terima kasih. Sungai Rapat. Terima kasih. Yang Pertua. Saya mencadangkan dalam B, maksud B29 ini untuk pemberian kepada penerima-penerima tetap bulanan. Ya. Ada di antara penerima ini yang memberikan aduan bahawa kalau biasa mereka dapat 300 sebulan tiba-tiba dipotong jadi 150. Ada juga yang memberikan aduan mengatakan telah di telah dihentikan tanpa sebab. Jadi saya nak mencadangkan 39 juta ni barangkali kita kena berikan peruntukan lebih kepada penerima bulanan yang kalaulah kesusahan dia tu penyakit dan sebagainya berterusan tu maka tidak diunjurkan untuk dibuat pengurangan daripada 300 kepada 150 ataupun dihentikan sama sekali. Ya, terima kasih. Cangkai Jong. Cangkai Jong, ya sila. Terima kasih, uh, Datuk Speaker. Saya nak uh, bahas bawah B29 ya. berkaitan dengan uh, skin tabaruk. Uh, saya mohon uh, kepada kerajaan negeri pertimbangkan balik uh, berkaitan dengan pengurusan uh, uh, tabaruk ini iaitu pengurusan jenazah hari ini semakin hari semakin meningkat. Sama ada Uh, dari segi apa ni uh, umat Islam ataupun uh, agama-agama lain dan kadar uh, kadar 500 ini sudah tidak tidak sesuai dalam keadaan hari ini. Uh, jadi uh, memandangkan uh, segala kos uh, barangan dan lain-lain perkara telah meningkat. Uh, supaya pihak jabatan pihak uh, kerajaan dapat mempertimbangkan uh, daripada nilai 500 dinaikkan kepada 1000 ataupun uh, paling minima pun 700 memenangkan saya lihat dalam uh, pengumuman bajet yang lepas uh, yang amat berhormat telah nyatakan uh, peningkatan sebanyak 1 juta. Jadi saya mencadangkan perkara ini di dapat pertimbangan tinggi daripada pihak kerajaan. Terima kasih. Okey, yang amat berhormat Menteri Besar. Jawapan. Terima kasih kepada tiga ahli Muhammad. Pertama daripada Pasir Badama yang mencadangkan supaya diberi peruntukan yang lebih kepada Jabatan Mineral dan Geoscience Untuk maklumat dari Muhammad Peruntukan mengurus ini Hanya melibatkan gaji dan Peruntukan pengurusan jabatan Manakala untuk Pembangunan industri perlu menggunakan Peruntukan pembangunan P08 uh, Saya menerima Pandangan daripada Sungai Rapat Dan juga Canggat Jung berkaitan Dengan cadangan Penambahan peruntukan kepada penerima-penerima dan juga kaedah bagaimana kita mengkaji semula sama ada seseorang itu perlu diteruskan bayaran ataupun tidak. Untuk makluman yang berhormat, kita terikat juga dengan prosedur SOP Jabatan Kebajikan Masyarakat daripada Kementerian Pembangunan Wanita dan Keluarga kerana wang yang sedikit tetapi nak disampaikan kepada penerima yang ramai. Jadi walaubagaimanapun saya faham maksud yang berhormat Tuntutan permintaan supaya lebih tinggi dan kita akan kaji supaya uh, kadar pembayaran itu jika bersesuaian dengan peningkatan cost of living dan juga uh, masalah pandemik COVID-19 boleh ditambah jika keadaan keuangan memberi kebenaran kepada kita sesuai. Sebab saya sebutkan di awal tadi pun dengan wang yang agak sedikit kita nak tambah pemberian dia agak sukar dan pada waktu yang sama kita tahu lebih ramai lagi orang memerlukan bantuan setelah berlakunya bencana COVID-19. Jadi walau bagaimanapun yang berhormat Datuk Seri Sungai Rapat pandangan-pandangan itu kita ambil kira tidak kita pendamkan kerana saya memahami masalahnya. Jadi kadar bulanan yang diberikan tu masih sama pada RM300 Penerima yang menerima kadar yang kurang boleh memohon ke JKM. Maksudnya dia masih ada peluang untuk merayu. Tetapi tertakluk jugalah dengan kemampuan keuangan. Okey. Terima kasih yang berhormat Menteri Besar. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya mengemukakan bahawa maksud B29 ringgit Malaysia 39 juta 554 ribu 100 ringgit. Maksud B30 705,400 ringgit maksud B31 6 juta ringgit maksud B32 95 juta ringgit maksud B33 402 juta 578000 ringgit diperintahkan menjadi sebahagian daripada jadual ahli yang berhormat dijemput mengundi yang bersetuju sila bersuara setuju dan yang tidak bersetuju sila bersuara tidak Sebulat suara bersetuju, maka jadual itu dipersetujui. Maksud P01, Jabatan Kerja Raya, Ringgit Malaysia 90 juta ringgit. Maksud P02, Jabatan Pengairan dan Saliran, Ringgit Malaysia 16 juta ringgit. Maksud P03, Jabatan Pertanian, Ringgit Malaysia 8 juta ringgit. Maksud P04, Jabatan Pertanian, Jabatan Perkhidmatan Veterina Ringgit Malaysia 5 juta ringgit Maksud P05 Jabatan Perhutanan Ringgit Malaysia 3 juta ringgit Maksud P06 Jabat Daerah dan Tanah Ringgit Malaysia 13 juta ringgit Maksud P07 Pejabat Sosial Kerajaan Ringgit Malaysia 114 juta ringgit Maksud P08 Pelbagai projek ringgit Malaysia 181 juta ringgit. Ahli-ahli yang berhormat, masalahnya bahawa maksud P01 90 juta ringgit, maksud P02 16 juta ringgit, maksud P03 8 juta ringgit, maksud P04 5 juta ringgit, maksud maksud P05 3 juta ringgit, maksud P06 13 juta ringgit, maksud P07 114 juta ringgit, maksud P08 181 juta ringgit diperintah menjadi sebahagian daripada jadual dan dibuka untuk perbahasan. Ya, Pantai Remis. Ya, pantai remis. Saya. Pantai Remis okay. dulu. Sila okay. Remis. Terima kasih yang uh, datuk yang kedua. Uh, cuma saya yang nak tanya yang tiada dalam jadual ini adalah dulu kita ada peruntukan untuk jabatan perikat uh, perikanan untuk pusat konservasi dan penerangan penyu di Sekari. tapi sekarang lihatnya telah di tiada dalam peruntukan untuk bagi pusat uh, konservasi dan penerangan penyu saya mohon mungkin kita boleh teruskan untuk peruntukan kepada pusat ini terima kasih ai kuning okay, terima kasih datuk yang bertua P01, Jabatan Kerja Raya. Saya mohon kepada kerajaan negeri maupun kerajaan pusat supaya kita agak bukan terlepas pandang, mungkin tak pandang. Pandang mata sebelah, mata sebelah tak pandang. Khususnya jalan-jalan persekutuan di seluruh negeri Perak. Saya nampak jalan-jalan persekutuan sejak lima tahun yang lalu tidak ada. Baik nambah baik dan sebagainya. Yang menjadikan isu kawasan khususnya lah jalan-jalan yang disendala oleh jabatan dari Kementerian Persekutuan. Saya berharap khususnya jalan persekutan antara Mambang di hingga Air Kuning sejauh 12.7 km bagi teruk sekali sehingga kemalangan dan sebagainya. Saya harap supaya diambil kira walaupun jalan persekutuan, kerajaan negeri ambil kira supaya diberi peruntukan sebanyak 4.5 juta kos yang kita terpulih 4.5 juta untuk menyelenggara dan menaik taraf supaya jalan itu sesuai digunakan khusus kepada pengguna-pengguna kawasan dan juga luar kawasan. Saya harap perkara ini diambil ambil kira sebab saya lihat dah bertahun-tahun tak diselenggara yang menjadikan satu masalah khususnya bukan saja pengguna tempatan malah pengguna daripada Ipoh nak ke Tulin Intan dan daripada Tulin Intan nak ke Ipoh. Inilah kawasan-kawasan yang bagi teruk sekali, kalau, kalau banjir, kalau hujan, bertakung air dan sebagainya hingga mengancam keselamatan, beberapa kemalangan berlaku di kawasan ini. Saya harap ia diambil tindakan segera. Bagi P02, Jabatan Parit dan Pengairan, ini juga perlu diambil kira khususnya sungai-sungai di kawasan daerah Batang-Padang. Saya telah senarakan ada 20 sungai yang perlu di Senggara, termasuk sungai di Cendiang, perlu di yang menyebabkan banjir berlaku di kawasan-kawasan. Ya. Saya Ini juga saya telah pendapat dapat estimate daripada Jabatan Saliran, 20 jala, sungai ini melibatkan hampir 1 juta saja untuk menyelenggara, membersih dan mendalamkan sungai-sungai yang akan dinyatakan nanti. Dan juga P04 Jabatan Perkhidmatan Veterina yang diperuntukkan RM5 juta. Kita sebut veterina, kita nak fungsi veterina di daerah-daerah berfungsi sepenuhnya. Dengan tidak berfungsi, saya rasakan bahawa Jabatan Veterina tidak dapat memberi perkhidmatannya cukup baik. Mungkin kaki tangannya tidak ada, doktor yang bertugas, orang kata kadang-kadang ada, kadang tak ada kosong tak diisi dan sebagainya. Saya harap ianya diambil tindakan sebab di kawasan Batang Padang ini adalah kawasan pertenakan Kinzir yang terbesar di negeri Perak. Kedua terbesar daripada daerah lain. Isu-isu Kinzir inilah yang menyebabkan keluhan rakyat, terutamanya orang Melayu, Islam di Batang Padang Tapah ini. Kerana Kinzir ini adalah satu, bukan orang kata sensitif bagi orang Melayu yang Islam. Saya harap jawatan veterina mengambil tindakan dengan dengan 5 juta ini kalau ada mengunjutkan ternak-ternak kinzel biarlah dizonkan kawasan-kawasan. Kita tidak boleh buat ternakan di kawasan-kawasan perkampungan khususnya, di pinggir kampung dan sebagainya. Ternakan ayam dan sebagainya. Tidaklah ternakan ayam secara tertutup di kawasan-kawasan yang -kawasan zoning. Bukan kita boleh buat di sepadan-sepadan kampung dan sebagainya. Inilah satu beberapa perkara yang saya hendakkan supaya diambil tindakan khususnya ternakan kinzel yang orang kata yang legal, unlegal, merata hari ini. Ya. Bawah pokok getah pun ternakan kinzel dan sebagainya. Ya, ini adalah menjadi satu masalah khususnya untuk orang Melayu Islam khususnya kawasan tapah dan kawasan-kawasan lain. Terima kasih. Simpang Pulai. Tuan Pengurusi, izinkan saya bagikan perkara P02. Maaf, saya boleh boleh cakap oh, kuat sikit. Uh, izinkan saya bagikan uh, perkara P02 bagi Jabatan Pengairan dan Saliran. Uh, kod maksud 02002. Uh, nama adalah pengurusan sungai dan pantai. Tadi uh, rata-ratanya ahli-ahli yang berhormat telah membagikan tentang isu banjir. Tetapi kalau lihat kepada perincian peruntukan bagi pengurusan sungai dan pantai, perbelanjaan sebenar tahun 2019 adalah lebih kurang 11 juta. Tetapi tahun depan, anggaran tahun 2021, peruntukannya hanyalah 6 juta, 6.9 juta. Ia telah berkurangan banyak dan uh, saya khuatir dengan peruntukan yang ini berbanding dengan perbelanjaan sebenar pada tahun 2019 itu adalah berkurangan lebih kurang uh, 40%, 40%. Itu agak membimbangkan jika uh, kalau kita lihat perubahan iklim yang uh, mendadak sekarang ni peruntukan yang uh, kalau tak tambah pun sekurang-kurangnya uh, standing dengan uh, perbelanjaan sebenarnya pada tahun 2019. Saya mohon uh, penjelasan uh, yang berhormat Menteri Besar. Uh, uh, kita bagi yang berhormat, uh, Cangkat Jung dulu. Okay. Yeah. Sedikit saja, terima kasih uh, yang dipertua. Uh, saya ingin bahaskan P01 JKR. Saya mohon uh, uh, pihak JKR dapat uh, menaik taraf ataupun uh, memperbaiki jalan dua jalan saja, iaitu uh, jalan Cakak Jong di Batu uh, 2.5 Dua Setengah ...hingga batu empat. Ya. Kerana apabila hujan lebat... ...airnya bertakung dah saban tahun dah. Dah masuk Facebook, media baru... ...aduan, pelbagai aduan tiap-tiap tahun. Tak lerat nak jawab. Jadi, uh, minta... Uh, ...utamakan peruntukan ini sebab... dia boleh mengundang kemalangan... Ya, ...di uh, jalan tersebut. Dan keduanya di jalan baru dibina... ...iaitu di jalan pintas... Uh, ...Cakak Jong ke Padang Tembak... ...melalui... Uh, Uh, jalan uh, lembaga hasil uh, di situ juga uh, jalan tersebut uh, berombak-rombak dan uh, apabila hujan lebat takungan air yang sangat tinggi dan boleh mengakibatkan kemalangan jadi dua jalan ini minta disegerakan dan diberi keutamaan di dalam peruntukan uh, 2021. Terima kasih Terima kasih Canggat Jung yang berhormat daripada Sungkai Terima kasih Tuan eh, Yang Dipertua eh, berkaitan dengan veterina yang disentuh oleh yang Umat Air Kuning, iaitu berkaitan dengan ladang ginzir. Dan semasa Kerajaan Pakatan Harapan, Yang Umat Cendriang ada di sini, kami telah menubuhkan satu jawatan kuasa bertindak untuk menyusun semula ladang ginzir. Sebanyak 115 buah ladang ginzir di seluruh Perak dan hampir 65% kerja telah disiap. Jawatan kuasa ini dipengurusikan oleh saya sendiri dan selepas dia ambil alih pada bulan Mac, tidak ada perkembangan. Jadi adakah kerajaan negeri sekarang mencadang untuk meneruskan jawatan kuasa ini kerana kerajaan persekutuan telah memberi tempo selama sehingga 2021 untuk menamatkan kesemua ladang ginzir yang tidak mengikuti peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh kerajaan persekutuan iaitu to convert ke semua ladang ginzir kepada modern pig farming. Jadi ini adalah di tangan kerajaan yang ada hari ini. Sekian uh, mau luhulu, yeah. okay. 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 terima kasih. Dato yang mahu pekan lulus, last. Ya. Terima kasih Datuk Yang Ripto. Uh, P01001 Jalan dan Jambatan. Uh, Pekala Hulu ingin menyatakan di sini telah beberapa kali di dalam sidang dewan masalah banjir di kampung Simpang Pulai. Masalah banjir ini yang saya dipahamkan telah dibuat lawatan beberapa kali di antara JBS dan JKR. Sehingga hari ini penyelesaian tak dapat dijalan, tak dapat diselesaikan. Masalah ini dah lebih daripada 10 tahun yang saya dipahamkan oleh Jabatan Kerja Raya eh, pernah kita dapat peruntukan daripada pusat tetapi Jabatan Kerja Raya Hulu Perak mengatakan projek ini tidak termasuk dalam keutamaan. Jadi saya nak tanyalah di dalam Dewan ini kalau setiap kali hujan 2 jam, 3 jam kampung Simpang Pulai ini akan banjir melibatkan beberapa rumah termasuklah di Surau. Jadi saya nak mintalah kepada Jabatan Kerja Raya di dalam uh, tajuk 001 jalan dan jambatan supaya dapat uh, diambil kira sama ada membuat a uh, uh, culvert dengan izin ataupun jambatan yang untuk mempercepatkan laluan air sungai itu yang menyebabkan banjir di Kampung Pulai Masalah ni dah lebih daripada 10 tahun. Terima kasih. Tuan Terima kasih. Tuan Terima kasih muka uh, ada lagi boleh yang mohoman besar boleh okey uh, daripada pantai mis ya terima kasih uh, sebenarnya pengurusi jadi uh, saya nak tanya tentang uh, p07 uh, yb still kerajaan negeri kod 07002 bahagian kerajaan tempatan uh, kita lihat pembelajaran sebenar 2019 adalah 3.7 juta ringgit tetapi kita tengok tahun depan dia sudah naik ke enam juta ringgit dan juga 003 bahagian pengurusan maklumat juga dari satu perpuluhan empat juta ringgit naik ke tiga juta ringgit mungkin boleh tahu apa ada apa, apa pembangunan yang akan berlaku pada masa depan? Kita Kuning nak? Aikuning nak, Aikuning. lagi. Maksud pembangunan P07 07002 bahagian kerajaan tempatan. Oleh kerana majlis daerah Tapah telah di-upgrade menjadi majlis bandaraya Tapah pada 1 November yang lepas. Yang punya yang dipertua dan setiusa yang baru dan sebagainya. Yang diurus oleh yang dipertua. Majlis, bandaran, majlis bandaran Tapah. Oleh itu, oleh kerana ia dinaik taraf, ia menjadi sebuah majlis bandaran yang mana majlis daerah tapah ini sebenarnya tidak ada pejabat yang untuk berasi sepenuhnya. Ia telah ditubuhkan pada tahun 1979 yang mempunyai pekerja yang cukup ramai dan memerlukan ruang untuk bertugas yang begitu baik terutamanya Jabatan Kejuruteraan dan Bangunan, Jabatan Perancangan Pembangunan, Jabatan Perkhidmatan Bandar, Jabatan Penjelan dan Pengurusan, Jabatan Kawalan Vektor, Jabatan Perlisinan, Jabatan Perkhidmatan Pengurusan, Jabatan Perbendaharaan, Jabatan Penguatkuasaan, Jabatan Audit Dalam, Audit Undang-Undang dan Unit Pusat Setempat. Oleh kerana kawasan-kawasan operasi ini perlu yang strategi dan selesa, saya juga mencadangkan supaya Kerajaan Negeri memperuntukkan RM5 juta untuk membina sebuah ya, sebuah pejabat Majlis Perbandaran Tapah bernilai lima juta dan kawasan ini telah sedia ada yang selama ini kita telah gazetkan di kawasan pembangunan Universiti Teknologi Mara Tapah. Dan saya rasa cadangan ini perlu diambil kira dan kita nak tengok bahawa misi dan misi majlis bandar ini cukup jauh dan sebagainya dan dengan adanya pejabat ini adalah merupakan pemangkin bagi kawasan-kawasan berkenaan dan memudahkan rakyat berusaha khususnya kepada majlis perbandaran ini. Sekian terima kasih. Terima kasih ahli-ahli yang berhormat semua. Yang amat berhormat Menteri Besar, sila. Terima kasih, Datuk Andy Pertua. Pengurusi. Oh, minta maaf. Terima kasih Tuan Pengurusi. Ahli-ahli yang berhormat yang telah bangun untuk membahaskan perkara-perkara yang berkaitan. Saya mohon izin untuk menjawabnya satu persatu. ...jika tak sempat saya jawab secara detail... ...insyaAllah kita boleh membincangkannya kemudian. Daripada Yang Mohd. Pantai Remis yang bertanya... ...berkaitan dengan peruntukan Jabatan Perikanan. Katanya telah hilang daripada buku ini. Sebenarnya peruntukan tersebut masih ada... ...diletakkan di bawah P07 Pejabat SUK... ...dengan peruntukan RM2 juta. Iaitu bertambah daripada RM1.5 kepada 2 juta ringgit tahun ini. Air kuning berkaitan dengan jalan persekutuan untuk menurut Muhammad, jalan persekutuan ini sebenarnya diletakkan di bawah bidang kuasa kerajaan persekutuan. Peruntukan datang daripada kerajaan persekutuan, walau bagaimanapun kerajaan negeri telah mengemukakan perakuan bagi projek-projek pembinaan dan naik taraf jalan-jalan persekutuan, kepada kerajaan persekutuan untuk dipertimbangkan dalam rancangan Malaysia yang ke-12 termasuklah jalan-jalan yang Muhammad sebutkan di Air kuning tadi. Yang kedua berkaitan dengan fungsi Jabatan Veterina dibangkitkan oleh Yang Mak Kuning. InsyaAllah ini Jabatan perketan Veterina akan memberi perhatian supaya isu-isu yang disebutkan oleh Yang Muhammad itu dapat kita selesaikan. Yang Muhammad Air Kuning juga bertanya berkaitan dengan penyelenggaraan sungai di Batang Padang. Ya Umat, permohonan peruntukan tahun 2021 bagi JPS telah ditingkatkan kepada 16 juta yang turut meliputi 6.9 juta bagi tujuan pengurusan sungai dan pantai. Jadi untuk keperluan bagi penyelenggaraan sungai-sungai di Batang Padang yang memak boleh kemukakan kepada JPS. Yang memak simpan pulai, berkaitan dengan peruntukan pengurusan sungai dan pantai berkurang berbanding tahun 2021. Untuk maklumat yang berhormat, 6.9 juta yang diperuntukkan di bawah pengurusan sungai dan pantai adalah berdasarkan perancangan jabatan pada tahun 2021. Walau bagaimanapun, peruntukan keseluruhan bagi JPS telah ditingkatkan daripada 15 juta kepada 16 juta ringgit. Yang Berhormat Cangkat Jong, tanya berkaitan dengan pembaikan jalan di kawasan Cengkat Jong. Jawapan yang Muhammad, JKR akan membuat semakan status jalan yang dinyatakan sama ada jalan persekutuan atau jalan negeri dan tahap keperluan pembaikan. Peruntukan P01 adalah khusus untuk jalan negeri saja. Yang Muhammad Sungkai berkaitan dengan jawatan kuasa bertindak untuk pertanakan Kinzir dan modern pig farming. Ini dalam tindakan Jabatan Perkhidmatan Veterina yang akan mengangkat kertas pertimbangan MMK bagi cadangan pelaksanaan modern feed farming seperti mana yang Mohd sebutkan tadi. Daripada pengkalan hulu berkaitan dengan banjir di kampung Simpan Pulai, JPS dan JKR akan membuat semakan berhubung isu banjir di kampung yang berkaitan dan akan mengambil tindakan yang sewajarnya daripada air kuning semula berkaitan dengan malis daerah tapah yang dinaik taraf kepada malis Perbandaran. Jadi untuk maklumat yang berhormat, pembangunan pejabat malis Perbandaran adalah di bawah kuasa berkuasa tempatan sendiri. Walau bagaimanapun ada banyak kriteria yang perlu dipatuhi untuk membolehkan sebuah malis daerah dinaik taraf kepada malis Perbandaran. Yang berhormat Pantai Remis tanya berkaitan dengan kenaikan peruntukan P07002 bahagian kerajaan tempatan. Kerajaan negeri telah menyelaraskan semula belanja mengurus dan belanja pembangunan di bawah pengendalian bahagian kerajaan tempatan. Mulai tahun 2021, kod objek sebagai 42000 belanja mengurus di bahagian kerajaan tempatan dikhususkan untuk bantuan kadar pihak berkuasa tempatan berjumlah 3 juta dan program lokal agenda 300 ribu. Berikutan penyelarasan tersebut, bantuan kerajaan tempatan di bawah belanja pembangunan P07, pejabat SUK Perak, dinaikkan daripada 3.8 juta pada tahun 2020 kepada 6 juta untuk 2021 berikutan cadangan tambahan peruntukan 2 juta untuk perkhidmatan kutipan sampah dan baki 4 juta dikhususkan untuk bantuan penyengaraan dan projek di bawah kerajaan tempatan. Terima kasih. Terima kasih Yang Amat Berhormat Menteri Besar. Tahniah saya ucapkan kerana jawapan-jawapan yang agak komprehensif di peringkat jawatan kuasa. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya mengemukakan bahawa maksud P01 ringgit Malaysia 90 juta ringgit, maksud P02 16 juta ringgit, maksud P03 8 juta ringgit, maksud P04 5 juta ringgit, maksud P05 3 juta ringgit, maksud P06 13 juta ringgit, maksud P07 114 juta ringgit, maksud P08 181 juta ringgit diperintahkan menjadi sebahagian daripada jadual. Ahli yang berhormat dijemput mengundi. Yang bersetuju sila bersuara setuju. Dan yang tidak bersetuju sila bersuara tidak. Sebulat suara bersetuju maka jadual itu dipersetujui. Setuju dewan. Fasal 1, anggaran perbelanjaan mengurus dan fasal 2, anggaran perbelanjaan pembangunan. Masalahnya bahawa fasal 1 dan fasal 2 menjadi sebahagian daripada rang undang-undang. Dengan ini saya buka ruang kepada ahli dewan sekiranya ada yang ingin uh, berbahas. Jika tiada perbahasan, dijemput ahli yang berhormat mengundi. Yang bersetuju, sila bersuara setuju. Dan yang tidak bersetuju, sila bersuara tidak. Tiada bersuara setuju, maka usul itu dipersetujui. Lebih sebulat suara bersetuju, maka usul itu dipersetujui. Yang berhormat Tuan Pengurusi, saya mohon izin mengusulkan bahawa rang undang-undang yang bernama suatu enakmen bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2021 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu. Dan usul kumpulan wang pembangunan 2021 yang dibentangkan sebagai kertas Dewan Bilangan 29 Palang 2020 yang telah dipersetujui oleh jawatan kuasa ini dimaklumkan kepada Dewan dengan serta merta. Terima kasih Yang Amat Berhormat Menteri Besar. Ali Yang Berhormat, masalahnya sekarang bahawa, sekarang bawa rang undang-undang yang bernama suatu enactment bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2021 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu dan usul kumpulan wang pembangunan 2021 yang dibentangkan sebagai kertas Dewan Bilangan 29 Palang 2020 telah dipersetujui oleh jawatan kuasa ini dimaklumkan kepada Dewan. Ahli yang berhormat dijemput mengundi. Yang bersetuju sila bersuara setuju. setuju. Dan yang tidak bersetuju sila bersuara tidak. Sebulat suara bersetuju maka usul itu dipersetujui. Dewan bersidang sepuluh. Tuan yang dipetua, saya mohon izin mengusulkan bahawa rang undang-undang yang bernama suatu enakmen bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2021 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu telah pun ditimbangkan dari sefasal ke sefasal dalam jawatan kuasa bagi seisi Dewan dan dengan ini saya minta izin mengusulkan bahawa rang undang-undang ini sekarang dibaca bagi kali yang ketiga dan diluluskan. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya mengemukakan bahawa rang undang-undang yang bernama suatu enakmen bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2021 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu dibaca bagi kali yang ketiga dan diluluskan. Ahli yang berhormat dijemput mengundi. Yang bersetuju, sila bersuara setuju. Dan yang tidak bersetuju, sila bersuara tidak. Sebulat suara bersuara bersetuju, maka rang undang-undang ini dibaca bagi kali yang ketiga dan diluluskan. Sila-sila. Suatu enakmen bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2021 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu telah dibaca balik, bagi kali ketiga dan diluluskan. perkara yang keempat membawa rang undang-undang inegmen -undang, perbekalan 2021 dan usul kumpulan wang pembangunan 2021. Yang berhormat Datuk Yang Di-Pertua, saya mohon izin memaklumkan bahawa jawatan kuasa yang dilantik untuk menimbang cadangan-cadangan yang tersebut dalam Kertas Dewan Bilangan 29 Palang 2020 hendaklah diruluskan. Datuk Yang Di-Pertua, saya mohon mengusulkan bahawa butir-butir yang ditetapkan dalam penyata yang dibentangkan sebagai Kertas Dewan Bilangan 29 Palang 2020 adalah dengan ini diumumkan menjadi tujuan yang mana akta kumpulan wang pembangunan 1966 boleh digunakan bahawa perbelanjaan sejumlah wang sebanyak 430 juta ringgit yang ditunjukkan dalam penyata tersebut adalah dengan ini diluluskan bagi tahun 2021 seterusnya jumlah wang yang ditunjukkan berhadapan dengan tiap-tiap butir dalam penyata itu adalah dengan ini diperuntukkan bagi maksud-maksud yang ditetapkan. Ada sokongan. Datuk yang dipertua Sungai menyokong. Ahli-ahli yang berhormat, masalahnya sekarang ialah bahawa butir-butir yang ditetapkan dalam penyata yang dibentangkan sebagai kertas Dewan Bilangan 29 Palang 2020 adalah dengan ini diumumkan menjadi tujuan yang mana Akta Kumpulan Wang Pembangunan 1966 boleh digunakan bahawa perbelanjaan sejum, sejumlah wang sebanyak ringgit Malaysia 430 juta ringgit yang ditunjukkan dalam penyata tersebut adalah adalah dengan ini diluluskan bagi tahun 2021. Seterusnya jumlah wang yang ditunjukkan berhadapan dengan tiap-tiap butir dalam penyata itu adalah dengan ini diperuntukkan bagi maksud-maksud yang ditetapkan dan telah pun dibahaskan. Sekarang saya menjemput ahli yang berhormat mengundi. Yang bersetuju sila bersuara setuju dan yang tidak bersetuju sila bersuara tidak. Sebulat suara bersuara setuju, maka usul itu dipersetujui dan diluluskan. Yang berhormat Datuk Yang Dipertua, saya ingin mencadangkan bahawa Dewan ini ditangguhkan kepada suatu tarikh yang tidak ditetapkan. Ada sokongan? Datuk Yang Dipertua, Sungai Manik menyokong ahli-ahli yang berhormat yang amat berhormat menteri besar telah mencadangkan bahawa dewan ini ditangguhkan kepada suatu tarikh yang tidak ditetapkan dan telah pun mendapat sokongan maka dengan ini dengan penuh rasa sukacitanya saya menangguhkan dewan ini kepada suatu tarikh yang akan diberitahu kelak dewan ditangguhkan Thank <laughs> you. Saya mohon semua adun kita berdiri di depan meja kita ni Fotografer daripada atas Supaya boleh ambil semua We have to observe the social distancing Semua pakai mask We just want to take photo of everybody uh, All uh, adun, thank you Mantan-mantan menteri besar dan menteri besar kita minta di depan Ya yeah. Yang lain-lain semua dekat depan meja di tengah-tengah ni. Social distancing must be observed. Yang boleh mengarah mantan-mantan di -mantan pisau syaruk seorang